FTV hari ni kita ada kereta yang sangat special. This is probably the hottest selling car in Thailand right now with 6000 bookings in 48 hours. Dan kereta ni sebenarnya dah ada kat Malaysia lama juga ni kereta ni. Depa buat R&D lah kereta ni. Dan uh, this is the Aura Good Cat. Dan Aura Good Cat ni kalau kita tengok dalam minggu ni dia orang dah release dekat UK. So bertimpa-timpa lah review dok keluar. Dan uh, banyak ada walk sebelum belum driving review lagi kita banyak walk around video dulu. So walk around video yang kita tengok kat UK Banyak yang puji dia punya design Dan saya daripada mula lagi tengok kereta ni Dekat internet pun Dah jatuh cinta lah dengan dia punya shape Although some people might say dia copy ke apa ke But copy is not necessarily a bad thing So dia tak ada look like any kind of car Yang ada kat luar sana Cuma dia ada features Dari beberapa classic and timeless designs So, contoh kita mula daripada depan lah. Bila kita mula daripada depan kita tengok dia menggunakan lampu bulat lah. So lampu bulat ni is more like uh, designs daripada mungkin 80-an dan 70-an. Dan yang ini kita tengok lampu bulat ni dia punya ala-ala Porsche sikit lah nak kata tu. And it's not strange because dia punya designer memang used to work for Porsche. Dan uh, kita tengok kereta ni memang direka bentuk untuk comel tapi ada sikit uh, muscular punya overtones so, for example kita tengok dia letak di strips lah on the bonnet. The this on the bonnet ni memang uh, nampak it gives it a bit of muscle and a bit of character. And I also like this small features which the the, the new kind of car designers from Korea and China suka guna macam this thing lah, like, like textures peeking out. So this is a very nice touch, and it's becoming more and more popular, and I like that. Uh, from the underbreather, uh, it's nice and neat. I don't like cars with big underbreather, and because it's an electric car, you don't need big underbreather anyway and that's nice very nice neat and a little bit of chrome to just give it some highlights and yeah some cooling for the air conditioning and whatnot rim dia agak plain sikit a bit like uh, one of those uh, rim yang macam tahun 90-an 2000 macam you know five spoke yang nampak macam trying to look friendly like a teddy bear punya rim atau macam tu lah style dia tak but it works with the whole car because the whole car has this cute outlook dan kereta ni warna apa ni ha? Apa dia panggil warna, warna dia ni? Uh, boleh katakan beige lah. So dia ada beige dengan macam bronze. brown bronze punya roof lah. So that's a, quite a nice color combination. Dan bila kita tengok kat belakang, it becomes even more interesting. To me lah, I rasa this is even more interesting kat belakang ni because it's so clean. There's hardly even any lights. Ni dia punya brake light kat sini eh? Ni brake lights eh? Hmm. <laughs> Assalamualaikum dan selamat kembali ke FTV Apa khabar semua? Terima kasih kerana bersama lagi dengan saya hari ini Hari ini kita banyak juga berita yang kita nak sembang uh, Jadi apa kata kita teruskan dengan uh, berita yang saya nak mulakan lah hari ini Iaitu tentang uh, Formula 1 Kita hari ni kita tak, tak start cerita kereta elektrik lho. Kita cerita Formula 1 ni Macam mana Formula 1 ni boleh terpikir? nak kembali ke enjin two stroke eh dua lejang. Ha enjin two stroke ni kita tahu kat Malaysia pun dah kena ban dah. Sebab ianya kotok lah orang kata. Ha, dia kotok sebab enjin two stroke ni masalah dia. Dia tak pandai minyak hitam lah. Dia kena pakai minyak two stroke yang campur dengan bahan api. Jadi bila pakai minyak two stroke ni dia akan bakar sekali dalam enjin lah itu yang menyebabkan asap putih keluar dan ianya tidak begitu nampak cantik lah kan. Dan of course uh, particulate yang keluar dengan asap tu tak bagus lah untuk uh, kita sebagai manusia. Bisa kita breathe in benda tu dan it's uh, very bad for your lung lah. So that's why <coughs> engine uh, two stroke ni dah lama kita tak gunakan. Tapi kenapa uh, benda di, uh, di dicadangkan? Jadi yang mencadangkan uh, engine two stroke ni bukan calang-calang orang. Eh. Uh, Pet Simon sendiri, uh, the Formula One chief technical officer made an unexpected suggestion to switch from four stroke to two stroke engines. Sebenarnya enjin two stroke ni uh, MotoGP pakai sampai ke 90-an tak silap saya masih pakai lagi uh, dalam motosikal lah. Uh, ke 80s lah at the very least tahun 80-an tu masih lagi menggunakan uh, enjin uh, two stroke eh, uh, yang ada. Jadi ke kelebihan enjin two stroke ni adalah dia mempunyai kepadatan tenaga yang tinggi lah. Sebab uh, kalau kita tahu bahawa engine two stroke ni, dia tiap-tiap stroke dia power stroke. And not every other stroke lah. Maksudnya, power exhaust, power exhaust, power exhaust, power exhaust. Ah, ha, so, macam mana engine two stroke tu boleh gunakan hanya power dan exhaust punya stroke? Mana pi dia punya intake and compression stroke? Ah, ha, jadi kalau kita tengok dekat sini, saya nak cerita sikit lah engine two stroke ni macam cerita apa dia. Jadi untuk engine two stroke ni sebenarnya dia sebenarnya masih lagi berfungsi uh, on the auto cycle, like in the four stroke cycle. Tapi apa yang dia lakukan ialah dia ambil... Uh, dua stroke pertama dia letak kat bawah dua stroke ke yang kedua dia letak kat atas maksudnya tiap-tiap kali naik untuk uh, uh, compression ah uh, untuk uh, apa nama uh, exhaust stroke uh, tu ialah compression st uh, intake stroke kat bawah jadi bila power stroke is compression stroke kat bawah bila power stroke bila ni turun dia compress udara dalam ni tolak masuk ke sini uh, dia punya valving ni dia tak ada valve lah dia cuma ada dia panggil port portal lah Uh, so the transfer port ni kat sini this is the intake port and this is the exhaust port. So apa yang berlaku ialah setiap kali power stroke it becomes a compression stroke kat bawah dan dia tolak masuk sini at uh, quite the high pressure. So bila dia naik balik untuk exhaust stroke tu dia akan jadi intake stroke kat belah bawah. So bila dia naik exhaust keluar port masuk. So kalau kita tengok kat sini boleh kita bentuk dia exhaust port tu besar sikit daripada Uh, the intake port sebab kat sini ada pressurize uh, punya uh, help to help lah dengan dia punya tu dan juga engine two stroke ni disebabkan inilah yang dia tak boleh ada minyak hitam kat bawah ni kalau tidak minyak hitam tu bercampur aduk kat sini dia lagi kotor lah terbakar kat sini kan jadi itu pasal dia tembak uh, minyak hitam tu dia campur sekali dengan bahan api uh, masuk secara terkawal selalunya nisbah dia rendah lah untuk macam enjin utility yang kita biasa pakai dan enjin motor biasa pun sama saya rasa. Dia punya nisbah dia 1 sehingga 30 kalau tak silap saya. Maksudnya untuk setiap uh, 30 liter uh, minyak, 1 liter minyak hitam. Jadi kalau kita letak uh, 300, uh, 600, uh, kita letak 6 liter uh, minyak hitam. Maksudnya 6000 mililiter. Uh, jadi kita letak uh, 180 ml uh, minyak 2 stroke lah. Kan tak silap saya kalau kira betul lah ha, oh, So lebih kurang macam tu Eh 1 per 30 kena bahagi 30 2. 20 ml macam tu lah Kan tak silap saya aku pun tak pandai kira lah 20 ml ke 200 ml But Basically it's uh, kecil lah ha, Ni sebah dia So untuk uh, enjin uh, two stroke yang modern ni Dia nak kena selesaikan masalah ni lah Jadi cerita masalah ni sebenarnya ialah Macam mana nak biar bolehkan ada minyak hitam kat bawah ni Uh, dan maksudnya nak kena seal lah ni kat sini Kena ada sealing kat sini uh, Tapi kalau kita tengok yang ni macam tak masuk akal lah kan uh, So ada beberapa company tengah nak cuba lah Jadi salah satu penyelesaian ya, yang digunakan Ialah dihasilkan oleh company nama Arketis ni Jadi dia gunakan opus piston uh, Jadi bila kita kira opus piston tu uh, Dia boleh uh, sorok dia punya minyak hitam dia kat tempat lain lah So kita tengok dia punya gambar rajah dia ni Yang dia tunjuk kat kita ni sebab dia laju sikit Bila kita tengok Piston dia uh, Daripada CD ke sana Bertemu dan dia punya crankcase Dia punya crank dia ada dekat di bahagian tepi So kita tengok oh, Bukan atas bawah ya ni atas bawah So dia run uh, opposing piston So opposing piston ni uh, Basically you boleh double uh, Your number of piston lah So mungkin the work efficiency is slightly better Uh, tapi it's quite the complicated engine lah... Bila kita tengok kan lah... Uh. All the gearing semua... Everything ada gear... Ada lever semua ni... Uh, memang have possible places for losses lah... Tapi this is one solution... Uh, untuk menghasilkan engine two stroke yang yang modern... Dan satu lagi kita tengok yang menarik ni... Dia, apa yang dia panggil Aquarius punya... Linear uh, engine generator... Yang ni langsung tak ada crankshaft... Yang ni kita tengok dia punya konsep dia cukup unik... Uh, dia menggunakan... A single uh, Apa dia bagi piston lah dalam tu Dan ada combustion chamber kiri dan kanan Jadi apa yang berlaku Ialah benda tu dia tak ada bergantung Tak ada bersambung kepada crankshaft Dia hanya bergerak pi balik perbalik balik, balik saja. Dan uh, rod Yang perbalik balik tu Dia sambungkan kepada Satu lagi rod uh, So kita tengok ni cara dia pembakaran dia Exhaust Sebelah sini boleh terbakar Sini pun terbakar Dua-dua belah, belah boleh terbakar So it's a very jap dua, -dua belah ke sebelah aja aku pun tak tahu tengok sat lagi sekali. Ah compression so, yes 1212 boleh terbakar. Ah so ini ini dia punya power stroke dia on both sides lah. So dia ada compression mungkin kat belakang ni ke macam mana ke and because of the maybe the linear design ni mungkin ada cara untuk dia introduce lubrication uh, without menggunakan uh, 2T punya oil. Tapi apa-apa tengok dia sambungkan letak generator dia sambungkan kepada generator so ada linear generator so benda tu bergerak pergi balik pergi balik aa, dan menghasilkan elektrik. So reka bentuk ni ialah reka bentuk yang unik kerana dia memang direka bentuk sebagai generator. So it's an interesting concept untuk masa depan lah di mana sekarang kita tengok hybrid eh. So hybrid ada menghasilkan macam contohnya macam ni, Honda punya iMMD, Nissan punya e-power dia macam menggunakan enjin petrol untuk menjana elektrik dan itu yang drive the car So this is an interesting idea untuk enjin pembakaran yang lebih mungkin lebih menjimatkan Untuk membolehkan setengah orang lah Setengah orang mungkin dia tak boleh <coughs> gunakan kereta elektrik sepenuhnya Dia memerlukan uh, hybrid jenis ni Ataupun plug-in hybrid So, so boleh um, terus menggunakannya untuk semua okay, orang yang macam duduk kawasan terpencil ke Ataupun ini boleh digunakan sebagai penjana elektrik uh, di kawasan terpencil So some interesting ideas dan the reason kenapa saya cerita pasal two stroke ni uh, untuk Formula 1 ni sebab sebenarnya kita ada seorang uh, pakar uh, motorsports di Malaysia ni yang memang bertugas dalam uh, uh, Le Mans lah. Uh, itu kita pernah bawa dari bersembang di sini iaitu Encik Azrai dan kita nak suruh dia cerita sikit tentang kenapa uh, motorsports mungkin uh, mendapat kesan positif kalau bergerak ke uh, two stroke. Uh, saya pun tak tak faham uh, kenapa sangat formula nak sangat Kecuali memang kita faham tentang masalah uh, Power density lah Two stroke offers a higher power density So maybe they can run smaller engines And just explore ways of uh, Generating more power uh, With a lighter car So itu uh, Berita pertama kita hari inilah So Assalamualaikum Cik Firdaus Waalaikumsalam Zamri uh, Adakah two stroke F1 ni akan ada turbo? Jadi saya pun tak pasti macam mana cerita ada two stroke uh, F1 ni sama ada akan ada turbo ataupun tidak Sebab apa? Uh, ceritanya two stroke ni dia masalahnya two stroke ni Tengok ni video ni pun kata two stroke They cannot be done turbo Period uh, Masalah cerita tu stroke saya, Tapi saya tak pastilah ini Sama ada yangnya betul ataupun tidak lah Jadi antara um, cabaran lah Engine uh, two stroke ni Ialah kalau you tengok uh, exhaust two stroke eh. Jadi, kalau you tengok exhaust Nampak eh Kalau you tengok exhaust two stroke Dia akan ada bentuk macam ni tau jadi antara sebab dia ada exhaust two stroke ni bentuk dia macam ni macam tabung yang kembang tu dia kuncup balik ni. Kalau kita tengok motor two stroke memang semua exhaust macam ni lah. Hmm, kebanyakannya memang exhaust akan macam ni. Dia tak boleh boleh buat exhaust straight tapi dia ada masalah kecekapan dan macam-macam masalah lain lah. Jadi untuk two stroke ni cerita dia exhaust tu kena pi dan dia ada kena tendang balik ni dekat sini dia dah hukok ni. Dia dah hukok jarak ni untuk macam nak tendang balik ni. Tendang balik kuasa. Ha? saya eh. Sehat tunjuk sekali lagi. Ah, ha, expansion chamber okay, kita tunjuk kat sini so untuk ah uh, ah uh, so untuk <coughs> at, at Two strong ni the exhaust tu nanti keluar and the pressure wave tu akan pergi sini sampai sini dia dia, dia, dia muncul ni balik kan dia tendang balik so pressure wave tu akan masuk balik dia akan tolak balik some of the exhaust kat sini dia macam behave like a, a tune exhaust lah, It's basically tune exhaust lah macam intake manifold boleh tune kan, so dia tune the exhaust, so that the power uh, the, the uh, apa nama tu, the wave tu dia datang balik dan tolak balik sikit, exhaust tu masuk ke dalam engine so macam kawal lah, tak nak anti bila dia intake port ni buka uh, udara bersih ni masuk sampai terkeluar sekali dengan exhaust so dia akan tendang balik nak tahan lah, basically nak tahan lah, sebab selalunya the exhaust port ni dia buka lambat sikit, macam kita tengok kat sini the intake port, exhaust port Selalunya exhaust port ni buka a uh, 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 masuknya dia buka awal tapi dia tutup lambat. Ah uh, so bila dia dah sampai sini dia dah keluar, sini exhaust a uh, intake dah masuk. Bila intake nak nak naik balik tutup ni masih terbuka lagi kat sini ni. So dia takut kan tu dia tahan balik pasal bila dia dah tutup, ni masih terbuka lagi. Ha pada masa itulah selalunya the shock wave tu akan datang balik and virtually stop. Uh, air from coming out and then dia akan tutup lah and then baru berlaku a uh, the uh, power stroke. Uh, so sebab tu kalau kata kalau kita nak pasang yang turbo, nak pasang kat mana? Ha, uh, you kena pasang turbo tu dekat tempat di mana ianya uh, boleh menghasilkan the correct kind of shock wave nak tendang ni masuk balik. Uh, so agak sukar sikit tak tahu mungkin boleh pakai electric turbo ke apa ke? possible. Uh, electric turbo charging yang memang dia punya effect dari dekat sini sajalah kan menggunakan electric turbo charging so that could be a possibility but i don't know the mechanics of it and the efficiency levels yang you boleh achieve uh, dengan electric turbo for a two stroke engine So saya tak tahu Nanti mungkin minggu depan kita boleh tanya Encik Azrai Kita boleh cerita benda-benda ni sikit lah Mungkin something yang uh, interesting uh, Macam engine tiga silinder Bukan uh, Ini engine uh, two stroke Jadi dia tiga silinder can be four stroke Can be two stroke uh, Maksudnya four stroke ni ialah the auto cycle lah Intake Compression Ignition Exhaust Jadi four stroke lah eh. Untuk engine biasa kita four stroke lah eh ada intake compression ignition power lah power and exhaust. So that's the four stroke tapi untuk engine two stroke kita hanya ada power exhaust. Power exhaust, power exhaust. Tapi lagi dua ni mana? Intake and compression. Ah ha, tu tadi saya cakap tadi intake and compression berlaku di bawah piston. Power and exhaust berlaku di atas piston. So basically it still operates on basically a four stroke system cuma dia split the task. Tugasan tu dia split atas bawah. So, yang belatah hanya lakukan power, uh, power, exhaust, power, exhaust, power, exhaust. Yang bawah ni lakukan intake compression, intake compression, intake compression. So, dia jadi macam itulah. And, dia berulang macam tu. So, it's still the same four cycle dia perlukan. Uh, cuma, dia split the work lah. Uh, some, half of the work is being done uh, on top of the piston. And, the other half of the work is being done uh, underneath the piston. Uh, Waalaikumsalam, uh, Jerubu Man. Formula One guna EV ke? Okay, yang ini... Pasal ada Formula E. ya, Dan Formula E tu dia kata dia akan run separate from Formula 1. Jadi saya rasa masa depan tu masih belum jelas lagi. Masih lagi samar-samar. Uh, untuk the next few years, I think they will continue dengan menggunakan uh, engine ICE. Uh, sebab I think the new uh, sporting regulation, technical regulation semua akan last sampai 2025 probably at the very least. And after that kita tak tahulah cerita dia macam mana. Sama ada dia akan go hybrid ke apa ke macam manakah whatever yang Formula One kena do lah nak, nak manage dia punya image as uh, satu the top tier of motorsports lah. So macam mana dia nak kekalkan kedudukan dia sebagai the top tier of motorsports dengan uh, reality realiti pasaran lah. Maksudnya kalau kata uh, anjakan kita ke kereta elektrik ni berlaku dengan cepat then what is the point of running an ICE punya race. But then again, kalau kita cakap macam tu, orang masih lagi lumba kuda. People still race horses. But it's, it's a whole different crowd lah Kan So mungkin lah Nanti akan ada juga Formula 1 yang guna ICE ni As like a uh, Very different kind of race Compared to Formula E Saya pun tak tahu Itu semua uh, uh, Just speculation about the future lah Waalaikumsalam Hadi Nato uh, Ya yeah, so uh, Itulah yang saya cakap eh, Tak pastikan semua Yang eh, mana macam mana, mana berlaku uh, Syarizan Sulaiman Waalaikumsalam Assalamualaikum Faris uh, so, untuk sekarang ni punya teknologi, yes, two stroke uh, menggunakan tuti lah. Sebab uh, itu saya cerita tadi, dia punya untuk pelincir dia, pasal dia tak boleh ada minyak pelincir kat bawah tu. Jadi, bila uh, petrol tu disedut dengan minyak tuti, masa tu lah dia selaput sikit crankshaft, bearing apa bawah tu semua. Untuk menjadikan ianya lebih licin lah, the lubrication. Tapi kalau kita boleh uh, selesaikan masalah... Uh, sealing the crankcase tu lah, somehow have a separate uh, compression uh, system dengan intake system uh, above the crankcase but below the piston tadi kan uh, so maybe so uh, you know there are some interesting ideas being explored uh, but kita tak tahu kita tengok macam mana Assalamualaikum rafikin Ya, yeah, betul eh. Itulah dia exhaust tu bila tengok tu memang RG, RGV, RXZ punya time lah. Zaman-zaman two stroke kita kan. Ah, ha, zaman-zaman two stroke semua exhaust jenis tu kan. Ah, ha, exhaust tu dah tune so tak boleh main-main tukar-tukar aje. Yes, betul. Nak tolak balik masuk sedikitlah kan. Ah, ha, some of the exhaust is being kicked back in. Yes uh, Orang two stroke dia punya cerita dia lain lah Daripada orang four stroke eh. Ya betul Lumba kuda pun masih ada Okey kita teruskan dengan uh, Seterusnya berita kita hari ini. <coughs> ini cerita tentang uh, jumlah kenderaan elektrik eh, di Amerika Syarikat uh, berkembang daripada 16,000 kepada 2 juta dalam 10 tahun. Eh. Uh, dan US punya numbers ni kira pelahan lah. Perkembangan dia perlahan Kat Eropah dia berkembang dengan lebih laju lagi. Lebih pesat lagi. Dekat China pun lebih pesat lagi. Cuma kat US ni, ni dia punya numbers lah. Uh, even then, it's still quite a large number eh. From 16,000 to 2 million lah eh, dalam masa 10 tahun. But it's still a very small percentage of, uh, uh, of car sales in the US. Uh, dia orang akan uh, tahun depan lah kita tengok apa yang akan berlaku. Uh, kerana buat masa sekarang ni, apa yang berlaku ialah kita ada... Saya dah sebut banyak kalilah kereta elektrik ni dia bukan masalah kekangan permintaan Dia adalah masalah kekangan bekalan Dan antara masalah kekangan bekalan yang utama sekali adalah Company-company yang buat pure EV play ni Dia orang satu tak ada production facility yang besar Kalau nak banding dengan company-company yang tradisional lah Yang ada production facility yang besar pun yang tradisional pun mungkin Volkswagen Mercedes-Benz pun saya rasa terhad dia punya production capacity dia So kat China ada yang ada production capacity itu pun tak ada lah sampai berpuluh-puluh juta yang boleh buat ataupun berjuta-juta yang dia boleh buat. Buat masa ni hanya Tesla je yang mungkin boleh menghasilkan lebih pada sejuta kereta setahun. Itu pun tahun depan. Tahun ni mungkin sejuta kereta lah dia boleh hasilkan. So bekalan uh, antara masalah bekalan yang yang ni ialah bekalan bateri. Jadi kita tengok kat sini uh, bekalan bateri ni uh, permintaan untuk kereta elektrik ni telah menyebabkan ada satu boom lah Ataupun permintaan yang tinggi dari si komoditi-komoditi Yang terlibat uh, dengan uh, Kenderaan elektrik uh, So this is kat sini bila kita nampak uh, Harga-harga benda-benda macam uh, Lithium ke Cobalt, manganese uh, semua akan meningkat lah Benda-benda macam biasa uh, Macam uh, uh, Besi tu pun Juga mungkin akan meningkat Tapi mungkin tak banyak lah macam copper and aluminium pun Akan-akan naik juga pasal dia semua bahan-bahan uh, Dalam bateri Uh, tapi setengah benda akan naik dengan lebih banyak. Setengah benda tidak lah. So that's why kita tengok dekat uh, China. Dia orang try to develop uh, lithium iron phosphate lah. Pasal uh, uh, besi ialah benda yang lebih mudah nak kita dapati. So dia punya kenaikan harga tu mungkin tak sebegitu teruk. Tapi apapun dikatakan akan ada peningkatan balik sedikit lah. Uh, untuk harga bateri ni. Uh, in the short term lah. Uh, tapi itu satu benda yang syarikat kereta semua pun dah nampak especially company-company yang fokus dengan EV terutama di China semua dia orang sebenarnya dah cuba untuk menyelesaikan masalah ni uh, dengan uh, berjumpa dengan pelombong syarikat-syarikat lombong dan dia akan cuba membuat uh, perjanjian jangka panjang maksudnya dia janji nak beli everything that you can make For the next 10 years. Uh, memang banyak macam itulah dia orang buat. So all those battery companies dekat uh, China. Macam Cat, uh, Kettle, BYD. Dan juga macam Panasonic di Japan. Dan juga LG uh, di Korea. Samsung semua tu. Dia orang pun memang. Sudah pun cuba mula berjumpa dengan pembekal-pembekal. Uh, dan cuba me me menawarkan uh, kontrak yang menarik lah. Iaitu maksudnya nak beli semua apa yang you boleh hasilkan. To stabilize the price So benda-benda tu memang uh, akan berlaku uh, So ni kita tengok di sini Tesla and other EV automaker seek mining deals To secure battery metal supplies So kita uh, percaya benda ni memang a short term uh, Going to be a short term uh, issue At the most uh, medium term issue lah Sebab uh, the, the kind of uh, battery technology being developed Semua pun is trying to counter this juga uh, Sebab uh, memang kalau nak kena menggunakan benda-benda macam cobalt akan bermasalah lah, benda-benda yang sukar lah, manganese semua tu tapi kalau uh, nikel tu, dia punya supply not so bad uh, lithium, not really an issue uh, banyak lah, cuma processing lah, uh, some are more difficult than others uh, macam steel, uh, iron, iron is quite uh, okay lah so ni Drew Baglino ni ialah uh, Tesla punya technical officer lah, speaking of which, from a raw materials perspective we offer long term contract to secure our supply chain eh to Schneider's key we are not just looking at the supply but upstream from there uh they've senior vp of powertrain and engine engineering so dia macam dia orang dah, dah strike deal dengan ah uh, nickel supply uh, lithium supply dan nak masuk indonesia pun nak cari nickel lagi so ni bukan semua benda yang akan melonjak gila-gila babi lah ah uh, some of the steel tak, tak digunakan dengan banyak dalam bateri so dia punya kesan dia tu tak begitu tinggilah setengah-setengah benda tu, memang bahan tu sebenarnya tak banyak, jadi walaupun guna sikit dalam bateri, benda tu memang mahal, so akan mendatangkan kesan tapi, uh, ni ditunjukkan uh, mungkin lah, uh, ni harga-harga lah uh, ya, mungkin akan meningkat uh, lebih banyak lagi lah, so ni memang lithium dah naik uh, cathode, hydrocarbonate nah, 410, hydroxide 369, so memang benda-benda uh, ni tengah naik harga tapi uh, juga bateri punya teknologi sedang dibangunkan So kita tengok ini graphene battery pack ya. Yang ni ialah untuk uh, sekadar untuk power bank lah sekarang ni Iaitu dia punya size dia lebih kurang 10,000 mAh ya. uh, Dan <coughs> dia boleh charge daripada 0 to full in less than 30 minutes Iaitu 6 times faster than conventional power bank of the same capacity So ini ialah satu power bank yang sangat uh, bagus lah Kita dah tunggu lama lah graphene battery ni kalau ini menjadi reality dan mungkin Ia akan membantu kereta elektrik lah Sebab graphene ialah Graphite kan, benda murah So cuma kena, kena tengok macam mana betul ke ini jadilah dan dikatakan uh, Selain daripada boleh di charge dengan laju Boleh bertahan 2500 charging cycle Before uh, battery Drops below 80% health Jadi bila kita tengok 2500 uh, cycle tu Jangan kita kira charging hari-hari Selalunya untuk kereta elektrik ni Tak charge hari-hari lah kalau kata kita charge uh, uh, Seminggu dua kali Nak maksudnya 1,200 minggu uh, Nak masuk 1,200 minggu tu Makan uh, 20 tahun lebih lah uh, 25 24 tahun lah So it's okay It's not really uh, A problem lah uh, So pasal kalau kita charge Dua kali seminggu Tak mesti kita charge uh, 100 kali setahun Kan So 25 tahun Bateri tu boleh bertahan Kalau dengan Menggunakan uh, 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 Krafin Dan kereta yang normal Guna lithium iron phosphate pun Katanya dah boleh Boleh mencecah 2000 cycle jugalah boleh bertahan So ianya tidak akan menjadi uh, isu lah yang teruk sangat uh, Dan Yang kita nak masuk ni kat sini ni sebelum tu ialah ni sebenarnya Hyundai Grandeur Sedan Electrified Stress to Mod EV Concept Hyundai Aduh Ini asalnya kereta apa tau ni Kereta dia asal ni Hyundai Uh, Grandio yang first generation asalnya ialah Mitsubishi Debonair. Uh, ini antara kereta-kereta yang pelik yang kita tak pernah nampak di sini Mitsubishi Debonair pun tak pernah sampai ni saiz-saiz besar macam uh, besar lagi pada Toyota Cressida dekat-dekat dengan dengan saiz Toyota um, Crown lah, Crown. Uh, so memang tak pernah masuk ke Malaysia benda ni. Dan of course Hyundai Grandio tu lagi dah tak pernah masuk kan Uh, so ini kereta dia yang dia buat resto mod uh, sebagai kereta elektrik. cantik jugalah. Menariklah ideanya. It's an interesting concept. ini sebab dekat SEMA tahun ni. Eh. SEMA the aftermarket show dekat Las Vegas. The world's biggest. maaf, maaf. Sorry saya dah terbesin-besin. Ialah uh, tengah trending sekarang orang buat kereta resto mod menggunakan elektrik. So ni kita tengok dalam kabin dia pun dah memang modern lah. There's nothing yang daripada asal pun ni dia punya center console pun tu dia siap ada apa tak tahu ni kan Nampak nak kontrol apa agak ini dia punya gear lever dia apa macam uh, jet fighter ke apa agak dan belakang ni menggunakan leather ada sikit steampunk lah gaya memang uh, ranggi lah ranggi uh, ni dia punya apa center console ke uh, oh tempat letak barang tempat letak jam Okey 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 okey. oh tu dia uh, tu dia gaya dia punya depan tu kan, macam uh, Grand Piano uh, Sempoi lah, Sempoi lah, tapi ni semua konsep lah kan konsep, konsep macam mana pun boleh buat, takde hal punya kan? nak production tu yang susah so benda ni saya rasa takkan jadi production lah satu dia kotak-kotak macam tu kan, so mungkin uh, sedan punya shape tu dia uh, tak mungkin, uh, uh, tu dia adanya tim dia, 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 dia yang buat uh, orang muda tu dia <tuh> Ini Hyundai Pony sebelah ni yang ya, ni jadi uh, uh, idea uh, peng, uh, ataupun ilham kepada Ioniq 5. Bau tuti dan macam-macam bau ya betul. Dah ada kereta EV yang boleh balik kampung ataupun ke perjalanan jauh. Uh, kalau kata you ambil uh, Tesla Model 3 Long Range Dah boleh cecah 400km So setakat Penang lepas dah Han. Tapi kalau nak balik kota baru Mungkin kena ambil Tesla Model S Long Range lah Yang itu 700 lebih kilometer uh, 800 kilometer dekat tak salah saya Dia punya claim uh, mileage apa pun uh, driving range dia dan kalau you betul-betul boleh splurge You cari Lucid Air lah Lucid Air dia punya range ni 1000 km So ada tapi ni semua kereta-kereta harga uh, Sangat mewah lah Ni cerita harga 6-700 ribu ke atas uh, so yang sekarang buat masa sekarang ni Untuk kereta-kereta yang super long range ni memang mahal lah Pasal apa Macam kalau kereta-kereta ICE Kita tengok saiz enjin kan Kita cerita enjin saiz besar 3 liter, 4 liter, 5 liter, whatever lah Lagi besar enjin lagi mahal lah kan? Misalnya so, kalau kita tengok kereta 1.5 Kita boleh dapat kereta 1.5 ni semurah uh, harga RM50,000 Tapi kereta yang 3 liter um, Rasanya nak dapat RM100,000 susah lah kan? Walaupun hanya dua kali ganda aja engine capacity Untuk dapat engine 3 liter ni mungkin kena bayar empat kali ganda Nak dapat RM200,000 uh, baru boleh dapat kereta engine 3 liter Daripada 3 liter tu RM200,000 tu nak pergi ke enjin uh, 6 liter pula di sini RM200,000 nak kena belanja 6 kali ganda mungkin. Atau 8 kali ganda lebih pada sejuta pula lah nak dapat engine 6 liter. You nak beli S-Class 6 liter tu dah over a million ringgit. Nah, so dia punya dia progression dia macam tu lah. Sama juga dengan bateri ni. Untuk bateri yang 50 kW tu mungkin harga sekian. Tapi nak pergi ke 100 kW tu harga dia dah naik mungkin 4 kali ganda, 5 kali ganda. Dia memang macam tu. So ada, ada yang kata-kata long range ada tapi harga-harga dia mahal lah. Haa so kita dah sekarang ya ada betul lah. So ini memang uh, Syarizan eh ya, betul lah memang this is the future lah. Uh, kalau sekarang kita berebutkan minyak di masa depan kita akan berebutkan bahan-bahan nilah, bahan-bahan yang membolehkan kita uh, menggunakan tenaga solar, tenaga angin sebagai Bisa kita nak kena bina bateri banyak kalau kita dah tak nak pembakaran dan kita nak gunakan tenaga yang dihantar oleh matahari lah. Jadi bila tenaga yang, Okay, kita kena fahamlah matahari hantar ialah uh, tenaga cahaya matahari lah yang datang dengan haba pasal dia ada infrared apa bagaimana maknanya ni so, dia jadi panas bila panas dia menghasilkan perbezaan suhu so cahaya matahari itu sendiri ialah boleh digunakan untuk menjadi jenaka elektrisiti menggunakan sistem fotovoltaik ataupun kita ambil haba dan kita panaskan benda lain jana steam matahari juga dan juga matahari ini menyebabkan perbezaan suhu di antara laut dan darat dan hutan dan bandar itu menghasilkan angin jadi angin tu boleh juga digunakan untuk menjana elektrik menggunakan kincir angin. Juga benda yang sama menghasilkan ombak. Kan? Angin menghasilkan ombak. Dan ombak juga boleh digunakan untuk menjana elektrik. Dan juga air juga boleh digunakan. Air sungai ditahan belakang empangan boleh juga menjana elektrik. Jadi yang uh, air tu ialah orang panggil uh, basically it's a gravity battery lah. Di mana you kumpul air kat belakang empangan dan you release pelan-pelan. It's a battery basically but it's called a gravity battery lah. So idea-idea ni banyak juga orang nak fikirkan sekarang macam nak menggunakan konkrit sebagai uh, energy battery lah. So siang hari banyak matahari kan. Uh, jana elektrik, crank up, beratus-ratus tan konkrit, malam lepaskan dia balik. Jadi macam mana? Macam jam. Itu you know, grandfather clock dulu-dulu kan. Kita ada angkat pemberat lah. Pemberat. Pada habis tu Sekejap dia turun Dia tarik jam tu kan Punya mekanisme Bagi dia berjalan So it's the same idea And that's a gravity Kind of battery lah So untuk battery ni Masa depan Akan diperlukan Pasal tenaga matahari Belum malam, malam tak ada Jadi kita kena generate uh, Tenaga tu masa siang ni Dan simpan Dan matahari ni Dia punya kelebihan dia ialah Jumlah tenaga yang dihantar ke ke bumi ni Boleh satu hari tu boleh menjanakan kuasa yang kita perlukan untuk setahun lebih kalau kita boleh harness all the energy lah For now kita masih lagi belum boleh harness So memang potential dia sangat banyak lah ha, Cuma sekarang ni kita belum boleh lagi Dengar cerita Tesla nak masuk ni Memang dia orang dah berbincang 2-3 kali juga ah eh? 2-3 ha, kali juga ha, Yes, Model S boleh pergi 700 sampai 900 km Bahan grafin ni dari arang batu Saya pun tak pasti Tapi dia graphite. lah Arang lah Basically it's graphite lah kan So macam mana daripada apa yang you nak synthesize tu saya tak pasti tapi it is benda-benda carbon lah kan. Uh. So because it's a single molecule uh, layer of carbon kan. Uh. So macam mana you synthesize benda tu saya tak pasti tapi of course you, kita semua tahulah uh, among the breakthrough it lah synthesizing it, you guna tape kan. tarik, prap, dia keluar selapih dan dia jadi macam graphene. Tapi uh, dah, dah banyak dah orang boleh hasilkan graphene. Cuma sekarang ni nak bentukkan dalam bateri tu pun saya belum berlaku lagi. Ya, yeah, se Indonesia memang tak bagi orang keluarkan nikel. Dia tak bagi dah apa bahan-bahan mentah dalam negara dia keluar sebagai bahan mentah, dia tak mau jual komoditi dah. You nak komoditi dah kena datang buat bateri, buat bahan a uh, bahan siap ataupun separa siap, dia tak bagi jual lagi dah. Uh, Tesla you boleh dapat. Kalau you nak Faris you call you tengok kat kat sini abang uh, EV uh, Vision EV uh, dia memang ada jual kereta Tesla. You nak Tesla Long Range pun boleh. Uh, model S uh, Rasanya ada batch masuk Bulan 12 So kalau you betul-betul berminat Boleh tanya uh, Apa nama tu uh, Abang Vision EV Ya. Uh, eh Sekejap, saya... Oh, uh, Kelisa. Uh, Kelisa ada kot test drive. Saya pun uh, tak ingat lah. Kereta pertama yang saya test drive uh, ialah Kancil. Uh, 8, 850. Kancil 850 ialah kereta pertama yang saya pandu uji. So, lepas tu mungkin ada lah Kelisa ni. Saya pun tak ingat lah. Tapi ada, memang dah pernah pandu lah masa tu. Tapi tak ingat lah masa... Uh, Masa media test drive kata pun selepas tu Tapi memang ada Pandu Kelisa tu lah Dan Kelisa tu memang Satu kereta yang fun lah Kereta tu bukan saja Bentuk dia comel Driving pun shock juga Kereta tu uh, One of the nicer cars Yang Perodua buat lah Because it's a premium product kan Harga dia pun premium Tak sama macam uh, Harga uh, Dalam uh, Kancil tu uh, Ada tak office Tesla di Penang Saya rasa tak ada kot Office Tesla di Penang Tak tahulah Tapi saya rasa tak ada Kan Sementara itu tunggu infrastruktur charging meluas. Saya rasa teknologi EV hybrid yang paling relevan sebelum ke EV adalah Nissan e-Power atau Toyota e-Smart iaitu tugas enjin sebagai generator dan charge bateri saja. Ah uh, yes. Ah uh, so tu pasal tadi saya tunjuk yang ah uh, bateri apa nama? Yang ini ni ni. Ah teknologi enjin yang ini kan. So ini memang dislinear engine generator tu satu idea yang menarik lah Tapi saya tak tahulah sempat tak sempat dia nak develop teknologi ni dalam masa terdekat ni kan. Hmm, tengah nak develop, nak make it nak Go commercial lagi, makan masa jugalah uh, Tapi memang saya setujulah buat masa sekarang ni Yang terdekat ni uh, In the next 5 years, kat Malaysia at least Memang kita kena bergantung kepada Hybrid lah untuk mengurangkan Kita punya tapak karbon kita China ni dia tak, dia tak ada Macam diagnostic When it comes to trade lah dia tak kisah nak berniaga dengan siapa pun dia tak ada macam berpegang kepada ideologi maksudnya kalau dia dia berideologi komunis dia tak nak berdagang dengan orang yang kapitalis dia tak macam US US dia macam sikit ideological prison lah dia stuck in an ideological prison when it comes to everything in their life uh, but China is not like that it doesn't seem to have any kind of, of uh, ideological punya uh, limitation lah you nak nak berniaga dengan dia uh, selagi you nak berniaga dia okay je so dia tak kisah you kapitalist ke apa ke Uh, ...boleh saja. ...so memang... ...untuk... ...dengan Afghanistan tu... okaylah. Okay lah... ...so memang... ...contract uh, manufacturing ni... ...rupa dia macam mana... ...untuk kereta ni... ...masih lagi... ...belum kita nampak lah... ...tapi katanya... ...nampak macam bila... ...kalau betul... ...Foxconn punya plan ni... ...menjadilah... ...sebenarnya so, kita dengar cerita saja. ...so bila kilang Foxconn pertama... ...dibina... ...baru kita boleh tahu... Uh, ...macam mana rupa dia... ...contract manufacturing untuk kereta elektrik ni sebab benda tu kita belum nampak lagi tapi kita bunyi dia lah bunyi dia macam boleh lah kan kalau Foxconn tu jadi dan mungkin boleh lah dan juga what is stopping uh, any of the big car manufacturers untuk do contract manufacturing lah but of course masa tu kita kena fikir anjakan lah maksudnya kita dah tak boleh fikir lagi syarikat kereta ni nak protect dia punya teknologi semua nak proprietary dan it's not going to work lah and uh, kalau dia betul terus menerus nak jadikan proprietary Uh, you boleh terus dan mungkin you boleh protect your technology tapi kalau tak make sense in terms of cost dan you sukarlah nak terus berniaga kan ah uh, so yeah boleh boleh tanya abang Vision EV dia memang ada macam-macam produk Macam mana nak servis komponen kereta ICE lah kot Nohan cambang pasal kereta ICE kot lah Pasal kita semua belum ada kereta elektrik lagi kan Musim-musim hujan ni uh, Nak servis macam mana uh, Okey, Kalau katalah kita Any kind of change lah in weather ke You, you, you risau ke apa benda ke Just hantar for uh, normal oil change lah kan? Tukar oil make sure dalam minyak kita tu tak ada air Kadang-kadang uh, bila kita redah uh, hujan ni kita kena careful takut air masuk dalam enjin tu Kadang-kadang dia sikit saja masuk Tapi bila kita celup kita punya dipstick tu Angkat keluar Tengok minyak hitam tu rupa dia warna apa Kalau rupa dia macam biasa tak apa Tapi kalau rupa dia macam putih ada berbuih-buih Dan itu maksudnya air dah masuk dalam enjin lah. Kalau dah ada air masuk dalam enjin Pertama sekali kena tukar minyak hitam tu lah aa, Mungkin kena buat flushing ke apa, apa sikit Dan kena carilah macam mana dia masuk kan aa, Pasal macam-macam cara dia boleh masuk aa, So kena tengok lah kalau itu yang awak maksudkan kena, kena picek lah dan juga of course electrical punya parts lah Kena make sure uh, semua kabel-kabel lead uh, untuk spark plug tu semua elok Dan uh, tak ada short ke dan tidak mudah uh, terbuka ke tercabut Kadang-kadang kita redah uh, air bah ni dia kadang-kadang masuk sampai ke dalam engine bay dia boleh uh, Dia punya kuasa dia tu agak banyak juga daya yang dihasilkan oleh air itu mungkin menyebabkan connection terbuka ke apa ke, jadi longgar ke apa so check lah benda-benda macam tu lah if that is what you mean lah kalau untuk kereta elektrik hmm, sama juga lah kot lah nak kena check jangan bergaya masuk lah uh, tapi kita bukan banyak kereta elektrik pun serangan lah uh, inbuilt solar panel ni is a nice idea but so far uh, kita tak belum ada menghasilkan solar panel yang mempunyai kecekapan yang tinggi lah uh, the, the average solar panel ada energy conversion efficiency of maybe 15%. You know, 15 15%. I think yang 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 normal punya lah. Yang canggih punya mungkin boleh bagi 20 plus persen. Tapi yang canggih tu harga dia mahal berganda-ganda lah. Maksudnya kalau kata luas bukaan sekian tu boleh menjana 1 kilowatt uh, kuasa ataupun di, Telaga matahari yang mengenakan satu keluasan kawasan tu Ialah 1 kilowatt setiap jam Dan kita punya solar panel hanya boleh menjana Lebih kurang dalam 150 saja Watt daripada jumlah 1 kilowatt Sebab tu dia punya kecekapan dia Is between 10 to 15% Tapi kalau guna solar panel yang canggih Mungkin boleh menjana sampai 20 to 25% Tapi solar panel yang mahal-mahal ni selalunya digunakan oleh Uh, macam NASA ke lah untuk satellite kan eh? untuk space space station Ups, macam kalau tengok 2 bulan lepas dia orang pasang solar panel baru eh dekat nah uh, the international space station ah uh, yang tu jenis yang tinggilah dia punya kecekapan 20 to 30%. Tapi untuk atas bumbung kereta ni dia boleh menambah mungkin untuk bateri tu kalau sepanjang hari tinggal mungkin up to 5 kW dia boleh tambah. Tengoklah saiz besar mana panel kat atas bumbung kereta tu kan. So 5 kW tu kalau kata 1 kW Uh, kita boleh memandu 7 8 km dapat jugalah. kan 30 40 km ah uh, uh, and that's how that's the best lah so far kita boleh expect so, saya tengok uh, a lot of yang yang duk cerita tu pun mungkin boleh dapat uh, 30 km additional range setiap hari. But 30 km is not nothing kan. Kalau rumah you 35 km daripada office you tu kira jauh dah tu. 35 km maksudnya hari-hari pakai free juga kan. Ha uh, jadi kita pergi daripada rumah 80% mungkin sampai office tinggal 70 ke ataupun 65 uh, ha, biar dia tengah panas matahari balik dia tapi nak kena parking kereta tengah panas tengah hari pula lah kan kalau parking kereta kat basement tak jadi apa kan ah ha, sementara perjalanan tu saya rasa tak boleh nak kampoi lah ya betul ya Features dia tu kira okey lah tak lah. Macam gila babi canggih tapi dia punya design tu lah kat Japan macam-macam lah lagi kan Dia bagi eh Mirajino lah itulah inilah ha, Tapi itu yang Kita punya pengalaman yang kelisa tu Yang menunjukkan sebenarnya macam mana Jepun ni Dia punya cara dia pasarkan produk dia Sangat berbeza dengan orang lain Pasal dia suka customization and variation lah eh? So mungkin dia buat Mirajino tu Very small number relative to the whole Myra punya product range tapi dia boleh buat dan pasal macam-macam jenis lah jenis A, B, C, D, E sebab kat Jepun memang macam tu dia memang minat benda macam tu dan somehow dia orang boleh buat lah they have the efficiency and the economies of skill to do that Aura Good Cat versus Honda City RS harganya murah lagi Honda City RS yang juga ada teknologi separa EV kan memang Honda City RS murah lagi lah daripada Aura Good Cat Uh, tapi ini terpulang pada masing-masing lah Saya tengok kereta tu dari segi reka bentuk Dan dari segi reka bentuk kabin Memang saya agak impressed lah Sebab dia berbeza dengan kereta elektrik kan eh? Langsung tak ada, tak ada vibration, tak ada apa It's just a wholly different uh, driving experience But realistically, ramai orang akan risau lah Untuk beli kereta elektrik buat masa ni Sebab uh, charging infrastructure belum cukup sedia lagi kan So kita cerita macam mana pun Selagi charging infrastructure tu tak ready Uh, antara sekarang sampai 2025 Orang yang berani, yang boleh beli Adalah orang-orang yang adventurous Yang nak jadi early adopter Yang memang nak jadi early adopter Dan To them, uh, having an EV Is important, more important than Just pure practicality Pasal for whatever reason lah Mungkin dia rasa itu sumbangan dia kepada alam sekitar Ataupun dia rasa that is uh, Who he is Mungkin to define dia orang punya character kan, As a status symbol Macam-macam Ha, tapi kalau orang yang ada nak beli kereta yang kedua Ataupun kereta yang ketiga dah boleh beli dah Sebab untuk kegunaan harian EV dah settle dah selesai masalah kegunaan harian Pasal kita kegunaan harian hanya maksimumlah lah 100-120km kita drive tiap hari ha, Kalau yang duduk Seremban ke yang duduk Tanjung Malim ke Saya tak tahulah berapa awak bawa hari-hari Tapi kiranya on the average yang itu pun selalunya boleh lah Pasal banyak kereta EV walaupun cekai-cekai ha, pun boleh 120 tu 170 Macam kita tengok Wuling Hongguan tu pun 120 km 170 km Bateri kecil Bateri besar Untuk kereta-kereta Size macam Aura Black Cat tu Sampai 250 km Dia punya driving range dia So untuk hari-hari Dah boleh settle dah Cuma Buat masa ni Kalau you tak yakin Jangan beli ya. Kalau you ada hanya ada satu kereta je, Jangan beli eh, Susah nak balik kampung Macam mana kan? Ha, tunggu Kena tunggu sikit lah as your first car you tak, Memang kebanyakan kita tak boleh lagi In fact siapa pun susahlah nak pakai kereta tu sebagai your only car EV Itu memang tak masuk akal lah buat masa ni kan You adventurous macam mana pun you tak akan sanggup lah beli EV as, as your only car Buat masa ni lah saya rasa kan Selalunya it's a second car or third car boleh dah Hilang Foxconn kat Thailand rasanya belum ada kot Apa-apa perkembangan since dia punya pengumuman tu tak tahulah Uh, ad, ad, adli yang Myvi first gen tu Memang rebatch lah. Re lah Itu memang produk uh, to, uh, Daihatsu uh, Toyota uh, Toyota Paso, Daihatsu Boon uh, Jadi Daihatsu Boon dengan Toyota Paso tu Unik dia iaitu Myvi first generation tu Dia menang banyak award For packaging uh, Masa tu lah uh, Daihatsu punya nama Naik cemerlang uh, sebagai satu syarikat Yang berjaya menghasilkan satu produk Compact tapi mempunyai ruang kabin Yang cukup lapang ah uh, antara kereta uh, pertama yang saya buat video review ah uh, Myvi first generation tu antara kereta pertama yang saya buat video review masa tu saya buat video review dengan uh, satu TV program yang dipanggil Dapat Auto dia keluar kat TV3 masa tu jadi masa tu kita buat review tu kereta tu dan saya ukur kan dia punya kabin dia tu dalam kabin dia tu panjang kabin ah uh, Myvi generasi pertama tu daripada cermin depan sampai cermin belakang sama dengan Volvo 240. Bayangkan Volvo 240 yang besar gajah tu, dia punya kabin dia sama ruang dia dengan Myvi. Dan juga bila kita tengok lebar Myvi tu, ia antara kereta kompak yang paling lebar pada masa tu. Tak pernah lagi orang buat kereta kompak yang selebar macam tu. Itu yang rahsia kejayaan Myvi tu ialah kabin dalam dia lapang sebab kereta tu lebar, lebih lebar daripada kereta-kereta Kompak lain dalam saiznya. Itulah genius of Daihatsu punya packaging masa tu. Yang menyebabkan dia menang banyak award lah. Dan uh, formula tu tu dia kekalkan lah sampai generasi kedua aa, dan yang ketiga ni dia kemudian jadi jadikan sporty sikit lah aa, so itu dia cerita dia tentang uh, Myvi MyV tu kilang kereta Evergrande tak tahu aa, Evergrande kata akan keluarkan kereta dalam masa terdekat serius ke China dengan EV ke tak ada negara yang lebih serius tentang EV daripada China ya Lokman tak ada negara yang saya rasa lebih serius tentang EV daripada China. Pasal China dah pam banyak duit dah ni untuk development dari segi memberikan subsidi ya. oleh sebab itu sekarang ni China mempunyai banyak syarikat kereta yang membuat kereta elektrik semata-mata. Kan macam Nio, macam Xpeng, macam apa lagi lah beberapa lagi syarikat kereta yang memang ahli. Li semua buat kereta elektrik tak buat benda lain. Uh, so dia memang paling serius lah dan tengok macam mana cara dia orang tengah uh, develop dia orang punya battery technology, battery production capacity, macam dia orang tengah nak source dia orang punya raw material, dia among the most aggressive yang keluar sekarang dan uh, membuat kontrak-kontrak jangka panjang dengan pengilang uh, atau perlombong uh, nak mencari bahan-bahan. Ya. So dia punya cerita ada seolah panel dekat Bumbung ni ialah dia punya tambahan kuasa tu tak banyak lah. Tak banyak tak banyak pun saya rasa boleh juga dapat kan 20 km 30 km uh, still still not not nothing kan 20 30 km memang nampak macam sikit tapi siapa nak bagi minyak free untuk 20 30 km kalau rumah kita tak sampai 40 km that means kita drive balik free free kan tu cerita dia Ayalah, ah, sini saya cerita orang kata Malaysia ni tak sesuai 2 3 3 jam dia peak power so you nak tunggu sama aje dapat 6 jam masa winter dia 1 jam 2 jam aje. So which is more more practical? Uh, musim panas aje boleh pakai because ada 6 hours ataupun kita bila musim sejuk ada 1 jam aje power uh, solar tu mungkin setengah jam kalau tengok macam mana keadaan kan. Musim luruh ke musim bunga mungkin dapat 2 jam saja kita all year round dapat 3,5 4 jam. So I think it's more easier to plan untuk kita lah because it's consistent eh tiap, tiap hari macam mana. Cuma mungkin masa musim hujan sekarang ni dia kurang sikit lah kan. Tapi still uh, the early morning tu selalunya kita masih lagi dapat terang. Dan macam hari ni dekat KL sampai petang bunyi macam nak hujan tapi tak hujan, redup lah sikit. So mungkin tak peak power but still we generating power kan. So the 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 economics of it is different lah. So, kalau kata untuk uh, uh, gas power, ke, mungkin kita punya generating capacity tu, kita boleh buat ngam-ngam. Tapi untuk solar, kita kena buat, tengok, I've shown you some studies before this. Eh? Uh, daripada rating X, dia kata untuk solar ni, basically you kena buat uh, capacity dia 4 to 5 times of what you need lah. And battery pun 4 to 5 times. Tapi, uh, solar pun 4 to 5 times pun, sekarang, it's still cheaper than uh, a gas power plant. And lepas tu dah tak ada input lagi dah there's no more energy input kan because it's free from the sun cuma tinggal maintenance saja so there's a lot of uh, advantages lah biasa 10 km round trip tu pasar tapau makan ah ha. tu 10 km tu kira jauh lah ha. saya kalau tapau makan kat atas kedai dekat dengan rumah saya tak sampai pun 5 km pergi balik kan Haa. lithium iron phosphate lah kan ah ha, lifepo lah ha, so yang ini lebih lebih tahan lah ah ha, lifepo ni sekarang ah ha, so memang memang saya saya punya kempen sekarang ni bukan nak suruh semua orang beli saya, saya punya cerita sekarang hari-hari saya buat ni Sebenarnya nak bagi tahu kata benda ni nak datang kita kena bersedia dan kita kena faham takut nanti kang bila kita tak nampak benar nak datang kita tak boleh merancang. dan saya saya cerita ni bukan hanya sekadar untuk kita saja tapi juga untuk semua orang lah semua orang kawan-kawan kita. Kita nak tahu benda ni nak datang jadi kita boleh rancang kan. Sama ada kita nak start pasang solar kat rumah ke, kita nak start fikir macam mana aku nak pasang wall box kat rumah ke atau mungkinkah masa dah sampai untuk saya beli kereta solar elektrik yang kecil untuk guna di bandar. Uh, sebab, because kebanyakan realitinya eh, most of our driving is short distance. So, kalau kata kita duduk dekat uh, rumah yang landed dan boleh pasang wall box kat depan, you dah boleh beli dah kereta elektrik tu. Dan if you ada dua kereta, satu kereta besar untuk balik kampung yang you pakai hujung minggu dan juga bila balik kampung dan kereta kecil yang kita pakai hari-hari. So I think it's more than likely that 70 to 80% of our driving kita boleh selesaikan dengan kereta kecil tu. So bayangkan kalau 70 to 80% of our driving kita gunakan elektrik dan kita tak payah beli gas, petrol lagi dah. Dan kereta tu akan menjimatkan memberikan kita penjimatan 30%. So boleh fikir tak? Jadi kalau kata at least walaupun you tak berani nak beli kereta, you, tak, you boleh ya, maksudnya kalau you boleh beli lebih daripada satu kereta lah. Dan you boleh fikir lah, the second car, hmm, the second car dah boleh ada kereta elektrik. Kan? Kata lah you dah beli satu MPV, you dah ada Innova, satu dah untuk balik kampung. Atau you ada Kia, uh, apa, Carnival untuk balik kampung ke, apa ke, Starex ke, Alphard ke, dah ada dah untuk balik kampung ni. So, the second car, you fikir, hmm, second car. Bolehkah saya beli Aura Good Cat? Hmm, macam mana? Berani? Ah, ha, dah boleh lah. Atau siapa-siapa buat mak masuk kan? Uh, Wuling Hongguan. Weh, macam mana? Beranikah? Sekarang kita Wuling Hongguan tu kata dekat Indonesia Kata nak jual RM20,000 kan? Kalau you nak beli katalah Orang Good Cat tu RM120,000 Eh Wuling Hongguan RM20,000 Hmm Beli satu untuk saya Satu untuk isteri Satu untuk anak Tiga biji pun pun tak sampai lagi harga Orang Good Kalaulah dia jual RM120,000 betul tak? Jadi Tiga biji kereta kecil Yang boleh kita bawa hari-hari Tak membazirkan minyak dan masih lagi lebih murah daripada yang full size ataupun proper size car lah. But of course, ini semua pie in the sky lah pasal benda tu belum masuk kan lah. Tapi cuma saya, saya, saya cerita benda-benda ni supaya kita boleh fikirkan lah dengan tengok apa yang akan datang ni. I just curious kalau jam kat LDP Federal Airway dan masa buka aircon, how much range will be reduced? Okay, so, ha, ni satu soalan yang memang antara soalan yang awal yang saya sendiri tanya. Jadi, bila saya tanya dengan geng-geng kereta EV ni, dan bila saya cari maklumat aa, di dalam internet, dan kita dapati bahawa aircon untuk kereta, selalunya dia punya capacity tak besar lah, pasal kereta tu bilik, it's a very small space kan. So, dia punya capacity penggunaan dia mungkin 250 tu 350 lah kalau kalau besar pun 500 ah uh, watt hour. So 500 watt lah basically. Uh, ataupun kalau kecil maybe 250 watt. So kalau kata 250 watt ah uh, you akan gunakan 1 kilowatt dalam masa 4 jam. Kalau dia 500 watt maksudnya kalau kita besar sikit dia akan gunakan ah uh, 1 kilowatt dalam masa 2 jam. Uh, kalau jam you 4 jam, kereta bateri you uh, aircon you 250 W uh, Then yes 1 kW habis 1 kW means 10 km punya range kan so adakah ianya comparable dengan kereta kita duduk start start tengah jam makan minyak maybe maybe not tengoklah macam mana saiz kereta kita kan ah uh, so kalau kereta kereta besar ni macam enjin-enjin besar dia guna on average a uh, 1 liter every 2 hours 1 liter every 2 hours. Dia tak buat apa-apa pun. Kalau idle saja. I think, if I'm not mistaken, 1 liter every 2 hours. Kau 2 liter every 1 hour. I pun tak ingat. But it's like that lah. So, I think it's 1 liter every 2 hours. Idle, nak run idle saja. Kalau ada aircon, dia akan naik. 1.2, 1.3 liter every hour. So, it's, it's, it's like that lah. Uh, so, selalunya, uh, kalau kereta tu kereta kecil, mungkin lebih merisaukan lah tapi saya rasa ianya masih lagi uh, make sense lah macam kalau kata Wuling Hongguan tu body dia kecil kan so mungkin dia punya uh, aircon dia hanya 250W kalau hanya 250W then you 4 jam kau makan satu ah kilowatt dan kereta tu 1kW uh, bateri dia dia, dia dia punya dia punya drive uh, driving distance dia 120 km which is probably around 20 lebih kilowatt punya bateri berapa belas kilowatt punya bateri saya pun tak ingat uh, so that's how much you're using lah dia akan datang kesan tapi uh, it's about that lah macam saya cakap tadi tu tak boleh ke kereta elektrik ni masa dia tengah gerak dan dalam masa yang sama dia charge bateri so tak payah nak risau uh, pasal tempat charge bateri ok schedule schedule lajim 26 Uh, apa yang you bayangkan tu Ialah like a perpetual motion device lah So apa-apa pun -apa kereta Dia tak mungkin boleh mendapat balik 100% energy recovery So kereta elektrik ni dia ada Regen punya function Jadi masa kita brake Dia akan ambil balik Some of the energy Masuk balik regen Dia regenerate Gunakan elektrik motor tu Sebagai dynamo Hantar balik kuasa ke uh, Bateri uh, Sebagai contoh ha, Sebagai contoh lah ha. Ah ha, itu saya bawa ha, kereta Honda City RS. Bin naik ke pergi Janda Baik. Ha, jadi nak pergi ke Janda Baik ni you tahu lah, mula bukit kan. So bila sampai atas kat genting sempah tu, bateri dia dah kong dah habis dah, kosong dah. Tinggal satu bar aja. Bateri hybrid dia lah. Ah ha, sepanjang-panjang naik tu dia kena run elektrik motor dia nak teruskan provide kuasa kepada ada uh, run engine ICE itu provide kuasa untuk dia punya elektrik motor. Bila sampai je genting sempah, lepas genting sempah dia turun bukit saya bukit tinggi kan. Bila turun bukit tu, bukit pertama tu, tak sempat habis turun bukit pertama tu, bateri tu dah penuh balik. Tapi of course, bateri dia kecil lah. So, kalau you ada kereta elektrik, you naik genting, you pakai katalah, uh, I don't know, uh, maybe... 30% of your battery. Saya hari tu kita dapat kereta elektrik kita tak dapat naik genting. So next time saya dapat kereta elektrik that is will be the standard protocol. Nak tengok kalau naik genting uh, daripada base berapa daripada gombak berapa power Lepas tu saya turun balik Tengok dia regen balik Dapat bawa-bawa sampai gombak Ataupun kat geting sempah Kita buat naik Turun Tengok berapa banyak uh, energy kita boleh recover balik So memang you boleh recover balik uh, Bila kita turun bukit uh, Itu memang boleh Tapi berapa banyak Itu saya tak pasti But it's just a Gravity kan So you dah naik ke atas Dia lebih potential energy Dia turun balik tu Kita tak payah guna brake uh, Kita guna regen Untuk uh, recover balik uh, Kuasa tu Cuma The discipline of driving downhill tu Jangan buat laju sangat lah Pasal bila kita buat laju sangat nanti Bila masuk nak corner tu kita kena break Dia kalau terlalu laju bateri tu tak boleh ambil juga so much power so kita kena berjaga-jaga. Kalau boleh minimize braking kita hanya gunakan regen braking saja. Ah uh, dan memang dia boleh recover much uh, more battery lah. Ah uh, macam cara macam tu. Uh, ah untuk sekarang Samsung Kamarudin memang belum lagi mampu milik. itu memang realiti. Uh, tapi di setengah-setengah negara macam di China dah mula ada kereta yang betul-betul mampu milik. Uh, dalam lingkungan 60 70 macam the Renault KZE tu yang juga dijual sebagai Dacia Spring uh, yang tu harga dia pun bawah 50000 kalau convert lah tapi kalau datang sini tambah balik harga asal pasal sana ada insentif dan subsidi uh, wireless charging ni masih awal lah masih testing lah so kita kita pun uh, memang uh, I'm sure a lot of people dah dah, dah terfikir because Uh, wireless electrical transmission ni Nikola Tesla dah cerita dah so it's a, it's a technology that is uh, an idea at least yang Tesla punya konon-konon dia punya ada dia punya uh, beberapa uh, example of macam mana nak buat wireless transmission ni dah ada kan some people kata it doesn't work, some people kata it works so I don't know yang mana yang true but of course yang itu memang kita nampak as one possible out, out, outcome lah in the future di mana kalau ada macam dia datang embedded wire kan dalam uh, the road. Then you just run, uh, uh, take the electricity from uh, the, the road as induction, dia lah kan. Uh, kalau kita tengok kereta okay, api uh, Putra LRT, dia pakai linear magnet, linear induction magnet. Kalau you pernah naik eh Putra LRT, naik sekali tengok. Dia punya magnet dia pecah bahagian dua bahagian, satu dekat train, satu dekat track. Uh, so dekat track tu dia react to the magnet on the train, ada uh, bergerak. Uh, so that's one way Yang boleh buat macam-macam lah Cara kita pun tak tahu macam mana <tuh> Sebenarnya kan Apa yang akan berlaku saya rasa Dan apa yang TNB kena buat Ialah dia kena perkenalkan Charge peak dengan off peak So uh, Peak dengan off peak ni maksudnya Bila kita gunakan off peak Dia akan jadi lebih murah So pasal pasal dia okey lagi sekali kita ceritakan macam mana electricity dijana dijana jadi cara sistem menjana electricity ni dia pelik sikit lah. dia tak macam benda-benda uh, lain lah. so dia kena buat dia ada macam minimum amount of electricity yang dia kena generate dia panggil like baseline lah ataupun uh, the rolling capacity so that that capacity tu untuk baseline tu dia selalunya lebih tinggi daripada uh, the off peak demand so akan ada masa Uh, waktu malam Yang mana Akan terbazir Sebab so, the, the baseline Generating Ini uh, selalunya dia kira macam Like median Untuk siang hari So siang hari pagi ni Macam di Malaysia Dia ada peak awal Pukul sebelah tu Tu dia macam taper off sikit Lepas tu dia naik balik peak Pukul 8 So dia punya Baseline tu Is probably At that uh, Average siang hari Itu punya berapa Dia punya ke, uh, kadar kegunaan dia Pasal apa this rolling capacity at baseline capacity ni the cost of generating is a lot cheaper than peaker so for TNB dia tak nak lah uh, dia punya baseline tu rendah sangat sebab nanti they have to keep asking the peaker plan peaker plan ni mahal they charge mahal the IPP they charge mahal kat TNB so TNB tak kalau boleh tak nak guna dia orang so dia akan generate uh, baseline yang agak tinggi lah yang cover most of dia punya keperluan uh, except for the peak yang tinggi masa awal pagi tu dan peak yang malam tu So, kira-kira basically lah, kita tengok siang hari itu, Kat mana agak-agak pertengahan yang masih paling make sense ada kat situ. Tapi masalahnya that baseline dia tak boleh tutup. Masa malam lepas pukul 12, demand akan drop gila-gila babi punya. So, bila dia drop, dia akan ada below that baseline. So, benda tu semua terbuang, terbazir. Tak boleh nak apa, bukan ada nak simpan pun. Dia tak ada no, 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 huge battery teman kita simpan. Tapi bila kaitan elektrik ni datang, dia akan buat macam tu Dia kata Masa off-peak ni, saya bagi lower. So, you semua charge kereta masa off-peak. So, it becomes actually cheaper, I believe. Because that's a way dia orang boleh buat duit Uh, instead of wasting the electricity. But well, the electricity goes to waste. So that's what TNB will do. So that will allow us to then do that. And of course, pada masa yang sama, orang-orang yang uh, nak buat charging point, itu the charge, -charge operator, dia orang pun akan download energy pada masa tu. Dan dia orang akan keluarkan balik untuk offer untuk charge pada masa-masa lain lah. Sebab so, okay, dia orang pun nak ambil yang murah. So dengan cara tu, uh, kita tengok, demand tu akan be more stabilised. Actually, EV ni ada potential nak help TNB uh, make more money. And be less wasteful masa off-peak. Uh, especially kalau kata orang yang beli EV tu, dia juga simpan satu home battery. Pasal it make sense lah kalau you pasang, contoh lah, katalah you pasang, uh, you ada peak dengan off-peak ni. So, might as well masa off-peak tu, dah you charge kereta, you charge home battery sekali. So, masa siang besok, masa peak hours, katalah pukul 8.00, Sapan uh, sampai pukul 12 tu peak hour malam Dan TNB charge rate tinggi uh, Dan you boleh minta pakai power daripada You punya home battery je So that you don't rely so much On TNB punya peak power Then that actually reduces peak demand Pasal then you guna battery So everybody can contribute To make it actually a better place To make it uh, to to stabilize Ataupun to flatten the demand curve tu Untuk electricity So that is uh, so many things yang boleh berlaku lah Uh, benda ni semua of course memerlukan uh, education and campaign and bagi orang faham sikit macam mana. Well, theoretically, that makes sense ah, because the solar panel absorb the heat and convert to electricity. So that heat is then no longer being bounced back up to the atmosphere. Dia dah masuk, dia tak bounce balik, dia hilang. Then dia, dia tak ada lah, dia tak berlega kat atmosphere lah because one of the problem Of greenhouse gas ni Ataupun greenhouse effect Of carbon dioxide Is that Bila energy tu Dia masuk Dia bounce balik Tak boleh keluar Kalau dia masuk Dia dah kena absorb Dia tak boleh pergi mana uh, Dan kalau kita Buat cat hitam Dia absorb masuk Jadi panas Tapi yang ni Dia absorb jadi elektrik Dia tukar ke benda lain So it, theoretically That makes sense So <coughs> So it makes sense But I don't know Whether there are Some real scientific uh, Studies Ataupun kiraan me uh, Mechanism Apa pun Calculation Yang tunjukkan benda ni betul lah Kenapa TNB naik nak naikkan cas bila penggunaan dah setara masa off peak dengan peak hour dia lagi untung. Ya, TNB tak akan dia akan offerkan off peak ni untuk encourage kita guna masa off peak ni lah. Nah, ha, auto charge ni saya tak tahu apa. Solar panel atas bumbung kereta, well, like I lah, the range addition is relatively small lah, you know. I don't know whether the additional cost to berbaloi ataupun tidak lah. Ah, Hyundai kereta tu. Well, kita tengok lah macam mana. Kan? Sama ada dia masuk ke tidak. Minggu depan kita ada preview untuk Hyundai Kona Electric. Nanti kita akan soal siasat sikit Hyundai Samdabi, pasal Hyundai Samdabi dah macam uh, itu buat statement kata dia nak jadi pelopor lah ataupun pendahulu uh, industri kereta elektrik ni. Sebab dia orang ada banyak brand yang ada menghasilkan kereta elektrik kan. So mungkin dia akan ambil sebab yang saya dia orang ambil Hyundai uh, Ioniq 5 tu pun uh, probably akan datang pada Indonesia. Eh? Ya, betul. Yang ni memang saya ada buat video satu pun. Boleh pergi tengok. Dia Bukan Toyota takut buat EV. Ha, uh, ini cerita uh, stranded asset. Ha, huh, stranded asset. Jadi stranded asset ni masalah lah. Sebab dia orang dah invest duit. Macam macam syarikat-syarikat uh, kereta ni every year they investing money into manufacturing. Mungkin ada new method ke. Uh, always investing money lah in new stamping line ke, new paint line ke, new robots ke apa ke. Dan benda-benda tu kadang-kadang very specific for ICE New engine manufacturing ke New casting plant, machining plant So benda-benda tu semua memakan masa Kadang-kadang 20 tahun nak amortize dia punya cost You know So kalau dia baru invest Dan dia congak-congak dia kata Aku ada 6-7 billion ni sangkut ni Stranded asset ni macam mana aku nak amortize balik So dia try lah buat cerita-cerita ni semua Supaya perlahan sikit adoption tu Sempat dia lah nak kampui balik This is just uh, I don't think Toyota is stupid lah tak, Takkanlah dia bodoh kan Dia dah lama dah Cuma dia nak try to amortize Dia punya asset And try to reduce Dia punya losses Cuma Nampak tak elok lah Kan Dia orang ni Kiraan dia lah Kiraan dia lah Tak tahu sama ada Kalau kiraan dia Percaturan dia tak betul Dan tiba-tiba Adoption rate of EV ni melompat Dan habis semua orang Tapi kalau kata Let's say lah uh, For argument sake Katalah cost battery ni Meningkat sebab Uh, orang yang jual bahan tu pun tekan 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 harga Dan demand uh, cost untuk EV tak boleh nak turun Dan stagnation juga berlaku kan So kita tak tahu apa yang akan berlaku Tapi saya nampak orang-orang yang nak, nak memacu EV ni They are not after unreasonable profit They are after volume Pasal dia nak jadi pelopor Dan dia boleh kuasai market nah, Pasal dia dah nampak permintaan tu dah ada So itulah kita tak tahu kenapa apa cerita dia ni kan Ah, ha. ha. memang ha. memang Wuling ada dua ada satu lagi model lain yang dia orang baru buat yang kecil juga. So kita tak tahu sebenarnya yang mana akan datang. Kalau dia kata yang facelift dan yang facelift lah. Ha. sekarang yang pentingnya kita tak tahu harga tu macam mana. Solar cermin Sahara bungkus tali solar voltage gurun China berjaya mantukap. <coughs> ah ha. tapi one of the biggest solar uh, plant ataupun <coughs> solar farm dekat Middle East lah sekarang. Banyak besar-besar yang dia buat. Saya dah banyak test EV ke Genting Highlands saya kongsi untuk Renault Zoe saya, saya sampai puncak Genting tinggal lebih km. Lepas tu turun balik Genting sampai tol, total range jadi 96 km sebelah origin. Ah ha, tadi siapa tanya tu, ah ha, ni dia. Ha, so bila panjat bukit, yes, dia ada real uh, regen punya capability lah. Tapi on the highway agak sukar sikit. Uh, kalau dalam bandar lebih regen capability sebab kita uh, stop and go lah. Uh, dia berbandinglah, dia dia berbeza-beza untuk pemandu yang berbeza-beza. Kalau you memang biasa pun very careful driver and jarang guna heavy braking, then your regen uh, is going to be less. But it also means that your uh, energy consumption will be more efficient. Therefore, you never have extra high power draw because you tak pernah jarang accelerate kuat-kuat. So that means also you will have uh, just be able to conserve your range uh, just as well as people yang dapat regen balik. So I, I believe. That if you are more careful, that way you can conserve the battery even better uh, But then I don't know Whether the uh, uh, EV ni, they are more forgiving towards a more aggressive uh, Driving style, pasal there is a regen capability Sridul Ajim Saya cuma terfikir kereta EV ni, apa je kerajaan Keuntungan yang kerajaan dapat, sebab saya nampak negara kita macam tak berapa Serius sangat pasal kereta EV ni Okey dia punya keuntungan dia uh, At the end of the day Satu kita akan kurangkan Kos uh, tenaga kita secara Seluruh negara lah So itu dah satu uh, Penjimatan dari segi pengaliran keluar mata uh, uh, Matawang kita Dan uh, keduanya Then if our, our country becomes More energy efficient basically we bring the Cost of everything down lah therefore we become More competitive globally So kereta tu one aspect je dan kita juga mungkin disebabkan sekarang ni Ialah anjakan teknologi Di mana orang kata sekali air bah Sekali pantai berubah Ini ha, air bah ni bila pantai tu berubah Maksudnya kita sekarang ada peluang kedua Untuk proton dan perodua Untuk masuk lagi sekali ha, Diberi peluang kedua ni Untuk ha, boleh bersaing balik ha, Dekat dunia ha, antarabangsa Tapi kita kena cepat cekap Dan adapt to the new norm Of producing electric cars you cannot continue as an ICE producer then you cannot gain that benefit of this air bah pantai nak berubah ni terpulang pada kita lah kan uh, kalau kita nak dan kita boleh buat So ada setengah-setengah kereta Dia ada vehicle to load Vehicle to grid punya teknologi Kalau you punya kereta ada vehicle to load Atau vehicle to grid punya teknologi Dan boleh uh, Macam Tesla Dia tak ada vehicle to grid punya teknologi Daripada kereta Tapi Tesla jual power wall Power wall dia You pasang kat rumah That battery Ada battery pack to grid punya teknologi That means dia boleh hantar power balik Masuk ke grid Uh, masa peak hours, then you boleh buat duit masa tu Dan masa off peak, you download dan simpan power dalam bateri And that cycle can continue lah So, itu semua ceritanya sama ada the grid operator sanggup buat cara itu ataupun tidak Pasal this again, we're talking about a paradigm shift From centralized uh, power generation to distributed power Distributed power ni memang uh, mungkin menakutkan sikit lah The power generators. because that means the power is taken out of their hand Tapi it also means that there is now uh, no single point of failure sebab because kalau katalah nah, semua rumah di Malaysia ni ada battery pack dan boleh hantar balik power ke uh, grid dan there's no single point of failure. Kalau kata fail pun you as long as you boleh isolate each pencawang elektrik uh, into the maybe be the housing area ke apa ke then dia boleh vehicle uh, pack to grid balik so dia boleh terima power daripada individual pack dalam rumah untuk hantar ke rumah-rumah mana yang mungkin tak ada battery pack ataupun battery pack dia dah drain. So there's no single point of failure. So benda tu, uh, but cuma uh, the, the grid operators ataupun power generator kena berubah function dia sedikit lah sebagai uh, power exchange. So that means dia boleh ambil power from all of these uh, thousands and thousands of sources and they just become uh, the energy market operator lah. Uh. Hydrogen. Hydrogen future ni, ini pendapat saya lah eh. So uh, ramai orang uh, kata hydrogen future tapi untuk masa ni kalau kita nak rely on hydrogen as a gas ataupun liquid uh, it's a bit challenging lah sebab hydrogen as a gas satu dia is the light, dia macam dia punya a uh, dia tak boleh simpan you kena simpan dia in liquid form kalau you simpan in gas form dia akan tak ada enough uh, tenaga dalam bahan tu so you kena compress dia jadi sampai cecair dan reducekan temperature dia so dia kekal sebagai uh, in cryogenic temperature so dia kekal sebagai cecair barulah enough uh, power energy density dalam benda tu untuk dia jadi sumber uh, tenaga lah uh, cuma dia mahal nak cara macam tu so sekarang orang tengah develop uh, solid hydrogen as hydrogen in metal lah hydrides lah So yang itu kalau betul-betul jadilah katanya ada satu teknologi yang cukup-cukup canggih sampai kena ban dengan U.S. Yang itu kalau betul jadi dan mungkin dia boleh jadi uh, as a mobile uh, source of energy. Uh, sekarang ni yang kita nampak for now is battery lah. Uh, fuel cell juga uh, useful cuma again pasal dia rely on liquid uh, hydrogen so problem. So, dia boleh pakai hydrogen daripada the solid, solid uh, pack tadi tu, then maybe power uh, power uh, fuel cell boleh uh, menjadi salah satu uh, sumber kuasa lah untuk motor elektrik dalam kereta. Tapi apa-apa pun, the actual traction, uh, uh, motive force will be from uh, electric uh, motor lah. Uh, Renault Zoe paling bawah. Second hand boleh dapat RM50,000 uh, lah. Uh. Viva ni uh, is a very economical car lah. Uh, it's one of those cars yang bila you beli memang jimat sangat-sangat lah. And kalau you tak kisah kereta tu kecil and rasa ringan then it's very okay. It's not really an issue lah. Government dah bagi zero tax kot. Ha, nak reduce macam mana lagi. Dia dah bagi zero import duty. Zero excess duty, zero sales tax, zero road tax untuk kereta elektrik. Nak kurang macam mana, takkan nak bagi negatif pula. Kan fake? Ya, ha? yeah, this is the other benefit lah. Tak ada subsidi minyak lah kalau semua orang yang masuk ke ni. Uh, bukan, Haris, Haris. Uh, masa yang situ, it's just proof of concept. Kereta tu tak sampai tahap prototype pun lagi They just uh, Frankenstein car lah It's a proof of concept So, dia ambil uh, Power system Masa tu daripada Saya tak tahu siapa lah uh, Daripada Katanya daripada uh, Fraser Nash Tapi bateri siapa buat saya tak tahu Penyudahnya yang itu Yang orang buat untuk bagi kat kerajaan Janji dia nak bagi 500 unit ke apa Penyudahnya Dah ambil uh, LG punya sistem kot Pasang dekat kereta-kereta tu uh, Which was what Saga dengan Exora eh. Uh, untuk bagi kat kerajaan pakai. Uh, so it wasn't it wasn't even prototype level yet masa tu. So memang tak boleh nak convert pergi jadi uh, mass production pun well, they was not they were they were not ready untuk to they were not preparing for that for that masa tu hmm, itu dah cerita lain pula saya pun tak faham yang tu yang tu cerita dia punya environmental impact assessment apa semua tu lah saya pun tak tahu tu so is not in my area of expertise lah. Kata dia ni banyak untung untuk diri sendiri petrol dah tak guna kurang sebih minyak hitam. Ya betul. Memang dia punya maintenance cost operating cost dia banyak banyak rendah lah. Motor semua in ni boleh rewind balik lah. Cuma susah dengan senang lah. Kan? So selalunya boleh rewind balik lah kalau terbakar. Cuma ceritanya bila you rewind balik tu macam biasalah rewind ketat ke tak ketat kan kalau rewind tak ketat tak cantik kan kena rewind ketat lah kan? so kena cari orang yang pandai buat lah kan? itu je cerita dia uh, Okay Okey, kalau nak kata pencabar dari segi range ke apa ke, memang lucid pun bagus. Eh. Huh? lucid sampai seribu kilometer. Uh, Rivian uh, cepatlah masuk ke market uh, bandingan Cybertruck. Tapi you tengok, uh, Rivian hanya boleh produce 50, dia ada booking 50,000 ribu, ribu but for that 55000 dia boleh hanya boleh penuhi tempahan sebut sampai penghujung 2023 maksudnya setahun dia boleh buat 20 hingga 30000 kereta aja Tesla boleh buat setahun sejuta kereta you nak consider the competition pun tak uh, sampai dia boleh have build more cars lah but the product is already there you're right the product is already there in terms of technical memang is already a challenger lucid is already a challenger to Tesla tapi I rasa lucid punya production volume lagi rendah pada daripada uh, Rivian. So they probably can do maybe 10,000 cars saja a year. So you know, will be even more challenging lah. Uh, good cat lah. Ora good cat tahun depan lah saya rasa um, maybe second or third quarter lah. Uh, tak berani nak janji tapi saya rasa lebih kurang tu lah. Okay, ni last kali ni. Last kali ni kita nak cerita tentang bateri ha, uh, kereta elektrik. Jadi <coughs> ramai orang berpendapat bateri kereta elektrik ni dia masalah lah pasal dia adalah satu beban yang besar kepada alam sekitar pasal nak kena korek bahan-bahan ni eh. Jadi pasal tu orang kata oh bateri elektrik, kereta, kereta elektrik ni dah lah hanya boleh tahan warranty dia 8 tahun aja. Ya warranty 8 tahun. Tapi berapa lama sebenarnya dia boleh tahan saya tak berapa ni, tak pernah cakap lah pasal belum cukup maklumat. Tapi ada yang kata mungkin 15 hingga 20 tahun tu boleh lah pakai kan. Dan bateri pack ni uh, saya rasa Each manufacturer tahu the dimension of the pack yang dia jual tu kan So dia boleh uh, design a replacement pack Yang menggunakan teknologi yang lebih canggih Lepas kata 10 tahun atau 15 tahun Dan lepas 10 tahun Sebenarnya bateri tu bukan tak boleh pakai Sekarang ni kalau kita tolak Bateri kereta kosong kita tu kan Bateri lead acid kita tu Katalah hang bateri rosak kan Dah habis lah tak boleh pakai dah Kita panggil Bateriku.com dia main rumah Ataupun Uh, you uh, jual bateri tu dekat uh, besi buruk dapat dua tiga puluh ringgit kan uh, so sama lah dengan yang ni maksudnya bila kita kata bateri kereta elektrik tu dah tak boleh pakai bukan maksud dia kong habis tau maksudnya dia punya life dia dah turun below 80% eh so selalunya dia boleh turun below 80% between 75% to 80% dia dah macam tak boleh nak bagi full power kepada kereta tu. So, your performance akan rasa berkurangan. Some people will say, I don't mind, I don't care. Sebab, kalau you tahu sebenar-benarnya, kereta ICE you pun setiap tahun akan kehilangan 1-2 horsepower. You biasa kereta 1.5, horsepower berapa? 100 maybe, 95. Ha, katalah you pakai 10 tahun, it loses 2 horsepower a year. 20 horsepower dah kurang. Daripada 95 tadi jadi 75 dah. Tahu saya kereta umat 10 tahun rasa tak nak power sikit? Ha, tak percaya you pergi cari Uh, top gear ke fifth gear dia orang buat dia orang uji dia nampak memang ada loss of power between 1 to 2 horsepower dan yang lebih sikit pun ada lose that much horsepower per year so sama aja dengan bateri ni so bila kereta tu katalah umur dia 15 tahun ke 20 tahun tapi overhaul kan bayarlah 2 3000 ke overhaul so untuk bateri kereta ni pula <coughs> for now mahal lah kita tak tahulah kos ni mungkin tak akan turun serendah Uh, Semurah-murahnya so ke tidak ke Tapi dia akan turun below the, the cost of uh, engine ICE katanya lah kan? Engine transmission punya price So katalah lepas dia turun dia punya Health dia turun bawah uh, 80% uh, You boleh buat apa? Dia boleh buat ni Dia masukkan dalam uh, housing macam ni Dan jadi grid battery So ni company ni nama dia B2U Storage Solution Dia ambil 160 lift, uh, Nissan Leaf punya battery And packs into an energy storage array that supports a 1 megawatt solar farm in Lancaster, California. Nampak? So dia ada solar farm. Solar farm tu hantar power masuk ke sini dulu. So apa yang berlaku? So the company has been regularly bidding on the California power market for over a year. So dia macam uh, independent power producer lah. So dia boleh ada lesen tersebut. Then dia boleh bid for to supply power. Masa peak hours lah selalunya. So... Uh, B2U CEO Freeman Hall said the company sells energy for as much as $200 per megawatt hour. Uh, ha, ini masa peak hours. And the cost of charging of the battery is only about $25 per megawatt hour sebab dia pakai solar. 8 kali ganda tu. Dia generate 25, jual 200. That's 8 times. What's your margin like? 8 times. 85 uh, your punya cost is only like uh, i don't know 12 and 1/2%. 1.8. Your margin is 700%. From your cost of $25 you you jual 200 dollar. So dia punya battery array currently has a capacity of 4 megawatt hours and can deliver 2.75 megawatt hours. Ah the packs are charged from the solar array when energy prices are low typically mornings and it can discharge power into the grid during times of peak energy demand when prices are higher. Ha, tadi kan saya cakap tadi tentang home battery pack, solar, grid, apa uh, pack to grid. Ha, ini semua benda-benda in the future where is distributed energy. So, ini on the large scale lah. But rumah kita pun, semua rumah boleh generate power. It's about investment lah. How much you are willing to invest into it. Then when solar panel punya prices are turun rendah, dan kita reti pasang sendiri. Mereka akan jadi DIY. Dan lebih senang. Lebih mudah. Dan rumah kita protected against blackout. Dan kita ada capability. Untuk jual power balik ke grid. Maybe. Maybe. We don't know what the system is going to be like in the future. But this is one way of it's happening. Orang ambil bateri-bateri lama. Uh, Nissan Leaf ni. Dan gunakannya untuk. Grid so, bateri. So bateri-bateri ni harga dia. Masa dia orang jual. Mesti dia kata dah rosak lah kan. Nak kena ganti dah. So dah ganti lah. Ni bateri-bateri ni semua dah kira uh, beli murah lah. Ha. Kan? Uh. but in the future, pasal benda ni bukannya orang tak tahu. Saya pernah cakap dah sebelum ni, masa first time Volvo bawa masuk hybrid, which is like, I don't know, 3-4 tahun ke 5 tahun lepas, masa the first round of hybrid yang masa Prius semua banyak masuk tu, kita sembang dengan the the Swedish guy yang head of Volvo Malaysia masa tu, kita tanya dia, bateri-bateri ni apa? Jadi nanti dia kata, macam ni lah, gudang untuk grid lah. Ha. Uh and dia orang already ada form partnership dengan ABB Asia Brown Boveri iaitu uh, electrical system uh, punya producer ataupun supplier and dia orang memang dah dah ready nak develop benda-benda macam ni and uh, develop it as grid battery uh. so benda tu dah lama sebenarnya difikirkan cuma kita mungkin lah, mungkin dah dalam dalam industri kita tak tahu so dia kata apa yang menariknya What sets B2U's array apart is the entire battery pack are reused without alteration. Lepas ambil seketul-seketul, nampak ya, ni? Tak buka pun daripada pack, nampak? Tak buka pun daripada sambung saja. I don't know, in series or in parallel ni, nampak macam some in series and some in parallel lah. Kan? They're simply placed in small structures complete with their original casings that helps lower cost, the company noted. Ha, nampak tu? Original casing tu. Oh. So bayangkan ini satu-satu potential untuk masa depan. Kalau you duk terfikir macam semalam Ada kawan kita tanya macam mana nak buka charging uh, point System uh, charging point uh, Nak bagi jadi charging point operator So ini salah satu cara ha, uh, Ni dah tengok dia punya bendanya. Hmm, boleh tengok sikit cerita ni So uh, Nissan uh, Nissan has been talking about second life use for leaf battery pack Since the first model arrive Ini uh, Ni nampak dah mula jadilah Awak boleh dengar tak suara daripada video ni? Awak boleh dengar tak suara daripada video ni? Boleh tak dengar suara daripada video ni? Oh, tak boleh saya nak tutup je ok so tengok lah itu dia cara dia tunjuk dia pasang macam mana lah bateri-bateri tu semua dan ini memang sesuatu yang will be the future lah macam mana cara kita memikirkan tentang bateri kereta Adakah Hyundai Iconic konsepnya sama dengan Hyundai Ioniq ke Hyundai Ioniq eh? Hyundai Ioniq tak lah. Dia memang pure electric vehicle lah. View Life. Uh, saya punya pendapat. Saya rasa by 2025 dah ada dah. Before 2025 dah ada dah. I think 2024 dah ada dah. Sebab apa? Katalah tahun depan ni, tahun 2022, dah ada kereta macam Ora Good Cat pada harga 120. So, what is stopping Ora? Uh, from bringing the black cap below 100,000 which I think will happen lah 80,000 untuk black cap tu masuk akal sangat so if the demand is there then boleh buat cuma sekarang ni the education lah macam mana you nak educate people bahawa untuk kereta kegunaan harian short term drive in the city dah boleh beli dah kereta elektrik tapi you kena ada kereta satu lagi untuk travel long distance because the infrastructure is not ready but in by 2025 I rasa the infrastructure will be nampak dah lah gaya dan macam mana dan people dah boleh start dah nak gunakan kereta uh, EV tu yang jarak sederhana tu untuk balik kampung tapi mungkin mencabar, mencabar sikit lah mungkin charging nak kena beratur sikit apa-apa lah tapi itu benda-benda yang kita kena terima lah until the infrastructure becomes fully ready which is to me akan memerlukan masa 10 tahun I think 10 years is what what we need lah uh with the current rate of investment katalah uh whatever it is yang, yang yang petrol company invest into their uh petrol station if they convert that to investment into uh charging network then they will be able to convert everything within 10 years kepada EV itu kalau petrol companies lah uh, masuk terlibat sikit which i think they will lah Okey, ni um, Toyota dengan Rolls-Royce ni ialah dua produk yang berbeza. Eh. Jadi, uh, bila kita tengok uh, production system ni, some things tak berbaloi untuk you uh, robotize. For example, uh, ada benda-benda yang fiddly. Sambung nak sambung connector dekat bawah dashboard, kan? Pasal benda tu dia pasang mungkin wire-wire uh, tu keluar berjurai. Jadi dia berjurai kedudukan dia tak pernah fix. So bila you pasang the dashboard tu, kat bawah tu ada wire-wire yang kita nak kena sambung. So lebih mudah gunakan orang. It's something you just cannot uh, or difficult to robotize. Lah. So you pakailah orang. Uh, tapi untuk Rolls Royce, sebab produk dia berkualiti tinggi dan berharga tinggi yang perlu customization, Uh, mungkin dia akan guna orang lah Terus-menerus menggunakan orang Benda-benda tu benda yang require artisan punya touch ha. So dia akan terus gunakan orang saya rasa Tapi untuk uh, kereta ni Dah memang banyak pun highly uh, automated uh, Kilang Perodua di serendah tu Yang Perodua Global Manufacturing Dia punya rate uh, of automation dia Is more than 70% I think 80% automated So banyak robot dia pakai Hanya 20% je Human assembly Selalunya dekat Perodua uh, Trim and final Masih lagi pakai human lah uh, Untuk earlier stages uh, Where dia buat uh, Body shop Painting Mostly robotized dah Kenderaan EV Yes Kenderaan EV akan jadi Perlu jadi uh, Faktor baru Dalam perancangan bekalan elektrik negara Memang perlu ada Sebab uh, It will tra Transform The energy landscape Apa sebab Malaysia wang melabur Ke Indonesia Melabur apa? Tak faham. Beli kereta Hyundai tu kan melabur. Bukan, bukan melabur, kita beli je. Ha, so, main lah tak dengar. <laughs> so, saya tu saya agak lah tak dengar tadi. Nak tanya, kalau nak banding dengan Malaysia, macam mana Singapura galakkan rakyat dia pakai kereta EV? Mana nak tahu, mana tahu lagi bagus institusi negara sekarang? Kalau tak, uh, kalau tahu boleh kongsi dengan kita. Uh, satu singapore beyond what we do lah i think what we do is already fantastic 0000 tax break tu dah memang as much as you can expect lepas tu on top of that government bagi 2500 lagi eh uh, tax credit untuk uh, subscription to charging service ataupun nak pasang charging uh, charging unit dekat rumah kita uh, cuma bezanya dekat singapore dia orang punya target untuk pasang public charger ni agak tinggilah dia target nak pasang 60000 eh public access charger by 2025. So, dia punya target tu memang cukup banyak lah. So, kita tak ada target yang macam tu. Dan tu yang berbeza ni, saya rasa yang itulah. Pasal infrastruktur tu, dia ada dua benda lah. Ha, yang paling penting sekali ialah, kalau kita buat survey pun sama aja. Benda paling penting ialah infrastruktur dengan harga. Harga, subsidi, government boleh bagi. Infrastruktur, government nak sama ada buat keputusan nak bina ataupun private sector kena bina. Dan pada saya, tak perlu kerajaan bina. Pasal benda ni memang lubuk duit. Uh, private sector boleh bina. Companies like TNB, like Petronas, dia, dia sebenarnya uh, nampak dah benda tu boleh buat duit. Cuma cerita sekarang ni, how many EVs ada in the country uh, to make it worthwhile. Uh, to build those infrastructure. So it's like kind of chicken and egg. So buat masa ni, I think the government uh, maybe should give uh, tax incentive untuk pasang uh, the uh, charging uh, seks, uh, charging apa? Charging unit itulah, uh, the charging the charger itself. So katalah dia bagi kat Petronas ke TNB ke siapa ke Kalau you nak pasang uh, Seribu charger ke atas Then we will give you tax break Kalau you pasang dua ribu charger ke atas then We will give you a different bracket of tax breaks uh, some, some, Something like that lah But you kena pasang within a certain time limit lah You tak boleh main ikut suka you Berapa lama nak pasang Kalau you pasang like a thousand in, in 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 a year Then I give you this much If you pasang a thousand in two years Then uh, it's less lah kalau you pasang 2,000 in a year, then I give you this much tax break. Berapa lama I bagi you uh, zero income tax ke zero corporate tax ke whatever lah uh, untuk benda-benda macam tu. So, I think there's something yang yang kita boleh fikirkan lah. Benda ni masih baru, -baru lagi. Uh, dan macam dekat yang dekat Europe pun, dekat Norway, is a lot of, of it has to do with uh, uh, rebates lah. Government bagi tax rebate lah untuk mereka-mereka yang beli katalitik sampai harga dah jadi kompetitif. So, bila harga beli tu kompetitif, ramai orang dah convert dah sebab apa? the maintenance cost and operating cost dah kita tahu dah memang lebih rendah kan so sekarang ni kita nak tunggu harga parity ya harga parity dah it, it already makes sense for us to buy even though we have to make some small sacrifices it's still already worthwhile to buy sebab kita punya operating cost rendah Then the second step is infrastructure lah ah ha, tu yang tadi kita cerita tu online lebih banyak modal habit masuk elektrik pun apa kurangnya hmm Uh, BYD Dolphin. Ya lah. Ini semua kita tak tahu harga bila masa sampai ke sini lah. Tak tahu betul ke 10K je. I don't think Dolphin 10K kot. Think Dolphin more than that kot. Kalau you nak bawa genset dan pergi berapa jauh. But, tapi mungkin you kena berhenti jugalah untuk charging ke macam mana ke. Unless you nak run a genset to charge. Then becomes like a plug-in hybrid lah. Ataupun macam kereta hybrid yang kita panggil... Uh, uh, IMMD ataupun Nissan e-power which is what is that's what it is lah kan. So might as well kalau you nak buat macam tu you, know, pakai ajalah Nissan e-power punya hybrid tau ataupun Honda IMMD ke Toyota punya hybrid ke then it's what it is lah hybrid lah kalau you ada engine untuk charge the battery pack then it's a hybrid lah. Yalah kalau long distance itulah cerita dah. Pasal so, uh, the network tu kena berbezalah dan mungkinlah lah uh i think in the future uh kita semua akan subscribe to a certain app lah untuk tahu kat mana ada charging spot yang available since everybody is going to be connected then you akan tahulah uh dan the, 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 the app has to be smart enough to know your rate uh, of battery usage, your current state of battery life and what are the available charging ports along the way untuk you plan sebab in real time kalau dia betul boleh tengok dan dia boleh masukkan katalah dia boleh slot appointment untuk you kan dia smart enough tu no. Katalah you sekarang drive daripada KL Nak balik ke Kuala Perleh kan? Dan you punya kereta Dia punya range dia ialah 300km So let's say you kata dekat you punya kereta I want to charge before uh, At the minimum of 15% I tak nak bawa bawah pada 15% so, okay. Dia you bawa, dia tengok, okay, kalau 15%, that means dia ni kena charge paling-paling lambat kat Gunung Semanggol. Atau Taiping Selatan ke apa-apa. So, kata, okay. Kalau Gunung Semanggul, Taiping Selatan Macam ramai orang nak pergi situ hmm. Uh, ataupun, ataupun dia kata uh, Mungkin Sungai Perak optimum untuk charge Tapi Sungai Perak selalu ramai orang berhenti lama kan So dia cadangkan dia kata Apa kata kita pergi Taiping Selatan uh, Kalau dia uh, optimum Charging Dia besar kereta elektrik ni Bila bateri rate uh, power level rendah Lagi cepat dia charging kan So dia kata ok Okey, I tahu you kata nak 50% tapi kat sini lama I boleh book you satu slot dekat uh, Gunung Semanggol where your battery power will be like 12%. Kalau dekat uh, Sungai Perak tadi mungkin ada 22% katalah sebagai an example. But kalau Gunung Semanggol it will be like ada 12%. So sei lower dan you punya set limit 15% tadi you sanggup terima ataupun tidak? Dia kata yes, ah uh, yes okay then dia kata so I book for you a slot kat sini pukul berapa? Charger nombor berapa? Lai like you memang you punya slot You sampai you masuk ambil pakai pak. So pada masa tu, saya rasa mungkin lah dia the charger, dah the smart dah dia tahu dah Kalau masuk slot ni, pukul berapa ni, I bagi you 5 minit, you lambat 5 minit je daripada timing tu, I drop I Bagi kat orang lain, the next person That's available in that area, dia nak bagi, nak reorganize balik lah kan So I think benda-benda macam tu lah, so maybe a bit different cara kita guna tapi Then again, kita adapt our life to the car Just like anybody else lah kan dalam sekarang ni Banding dengan uh, Kita even adapt our towns Bandar-bandar kita untuk kereta hmm, Sama je nak beratur kan Cuma masa tu berbeza lah Tapi kalau kata minyak sekarang Kita ada satu petrol station je Mungkin masa depan kita ada 200 Just charging point kan Because charging technology ni pun masih being developed lagi Kita tak tahu sama ada Dia orang boleh develop one like central power source And then dia boleh keluarkan pergi ke 10 so Every single one of those mega charger Dia boleh keluar ke 10 uh, charging port kan? Then still be workable Ya yeah, betul Yalah buat set tu saya cakap tadi kat, kat, rest area nanti kalau sekarang kita pergi uh, rest area mungkin satu pada petrol station ada 20 pump uh, tapi kalau kita tengok tempat parking mungkin ada, ada 200 tempat parking kalau 100 tempat parking tu ada charging port dan dia boleh charge dah lah So Pekema punya perancangan ialah nak pasang uh, 1000 by 2025 When if I'm not mistaken uh, Vision EV cakap tahun depan 150 kot Dia nak pasang ke 200 Saya pun tak ingat lebih kurang macam tu lah So tahun depan uh, 500 tak tahu Tapi campur dengan orang lain mungkin Mungkin boleh cecah 3-400 ke Tak tahulah. Yang ni saya tak boleh nak cakap lah. Saya tak boleh ni cakap sama ada Alza akan import ke apa ke sekarang Alza masih lagi Alza yang ada uh, Nissan Leaf boleh charge agak laju juga tak salah 100 boleh kot 120 pun dia boleh charge laju jugalah oh banyak kereta sekarang memang boleh charge lajulah lebih daripada 100 banyak boleh So Pakema kata yang atas highway punya akan lebih pada 100 kW kalau tak silap saya. Ah boleh lebih like fast charger. Uh, on the highway lebih more than 100 kW. Tapi untuk residential area punya uh, charging maksudnya yang dekat dengan shopping center apa semua lebih like medium speed macam dia pasang dekat dia punya showroom lah sebab 40 to 60 kW hour I think. Yes, view live. So, bila dia tanya Encik Amin yang kerja dengan NIO tu, dia kata dia dah duduk sana daripada tahun 2004. Dia kata kalau kat Shanghai tempat dia duduk tu, masa mula-mula dia pergi sana nak nampak langit biru, setahun boleh kira lah ha, dengan jari. Tetapi sekarang ni dia boleh tampak langit biru tiap-tiap minggu dah. Seminggu dua tiga kali boleh nampak. Sebab tukar je. Tukar bas tu semua kepada elektrik eh. Jadi benda macam ni dia akan ada automatic charging. Saya macam Tesla buat. Ya, you boleh duduk kat situ. Tapi kalau hang biar duduk kat situ, lepas habis full charging, dia akan charge ikut minit pula. Ah, ha, nanti hang tengok-tengok. Wey, dia dah charge aku. Ah, ha, mungkin seminit RM10 ke dia charge kan. So, you kena tahu lah. Selalunya kereta you akan connected to the app lah. Bila app tu bunyi, ting-ting dah penuh dah. You ada masa mungkin 5 minit untuk pergi cabut benda tu dan ubah kereta you. Kalau you duduk, dia start charging. Maybe RM10 seminit ke. Ha, mampu eh. Ha, kena ada cara lah. Dah ya, boleh cuba-cuba main gunakan ABPR a Better Route Planner. Yes, untuk melancar perjalanan jarak jauh dengan EV pilihan hari masing-masing tak perlu subscribe, cuba pakai free version tu cukup untuk kasih try cuba test. Ha. abang Eco Mode Passion kita ni dia Eco Warrior sikit. Yang macam-macam maklumat ada. Nanti kita panggil dia main sikit lagi lah. Macam-macam soalan nampak ni aku pun sempat tak reti jawab. <laughs> so yes, kalau you nak jaga you punya battery range You tak boleh play siat sangat lah Because, <coughs> because speed kills your range ah. Ha. Bukan speed kills you Speed kills your range ah. Ha. So you mungkin kena uh, memandu dengan ber berhemah Tapi juga kereta elektrik ni banyak ada advance uh, driving assist eh. So selalunya dia ada adaptive cruise control Dia ada auto emergency braking uh, Blind spot monitoring <coughs> Blind spot collision mitigation Macam-macam dia ada So akan mengurangkan lah uh, risiko kemalangan lah buat masa ni belum ada lagi lah. Ha, kita kena bangunkan lah teknologi dan kilang bateri ni semua. Ha. Okey. Sampai situ saja saya kata kita punya sembang hari ini. Saya dah tunjukkan perkembangan-perkembangan uh, yang berlaku tentang Formula One, Two Stroke, uh, peningkatan uh, permintaan untuk kereta elektrik. Tak apa Aisyah. Boleh tengok lepas ini dah habis. Boleh tengok balik kelas pada awal. Kita kelas zaman moden. Lah. Anytime habis dia broadcast ni, boleh pergi tengok balik. Dan uh, kita tunjukkan permintaan bateri kan. Macam mana harga mungkin naik sikit dan macam-macam uh, lah. Tapi kita rasa benda ni akan stabilize dan akan turun balik lah. Sebab I think the EV players they are uh, going after volume. They are not going after unreasonable profit. Okay. Kalau suka video ni tolong tekan butang like lah. Tolong saya so sikit tekan butang like. Dan juga kongsi pilih dengan kawan-kawan kan lah. Dan komen. Komen banyak-banyak kat sini. Uh, saya suka komen banyak-banyak macam ni. pasal yang membantulah. Uh, YouTube tengok dia kata oh ramai orang tengok benda ni. Dan uh, juga, uh, kalau boleh, tekan butang subscribe. Saya ramai lagi belum subscribe. Dan uh, tekan butang loceng supaya dapat notifikasi bila kita muat naik video terbaru. Mandu Malaysia, Pemaduan Berhemah. Kita jumpa lagi, insyaAllah.